Okey, selamat datang semua. Jika anda telah kembali ke main call ini, mohon untuk tekan butang thumbs up. Buat pengetahuan tuan dan puan, boleh ke bahagian bawah skrin dan klik pada reaction dan klik butang thumbs up. So, boleh tekan reaction, saya nak tengok dah ramai dah sedia untuk our next session. Adakah tuan-tuan dan puan-puan sudah bersedia untuk sesi kita seterusnya? Boleh tekan butang thumbs up pada reaction di bawah. Mungkin terima kasih Puan Faiza ada yang tekan butang thumbs up untuk saya. Okey, so baiklah untuk agenda kita yang seterusnya. Okey, kita ada Heroes Academy Workshop Series. Kami bawakan 5 topik perbincangan menarik untuk hadirin sertai. Ya, dan untuk workshop yang pertama, boleh ke next slide. Ya, untuk workshop yang pertama, kita akan adakan workshop yang pertama di Makmal Science, di mana kita akan membincangkan tentang learning application in classroom yang akan dikendalikan oleh Dr. Putri Afzan Maria, seorang pensyarah, jurulatih dan pengamal bidang pendidikan awal kanak-kanak. Workshop ini untuk pengetahuan semua didatangkan khas oleh tim Curriculum Development Edvolution Enterprise sendiri yang akan memfokuskan penggunaan teknologi di dalam bilik darjah. Seterusnya berlangsung di Padang, kami juga bawakan workshop dari Cikgu Aisyah Insyirah yang akan membincangkan tentang aplikasi pembelajaran terbeza dalam bilik darjah. Cikgu Aisyah ni beliau merupakan seorang guru berpengalaman dalam subjek Bahasa Melayu selama 5 tahun. Selain mempunyai ijazah sarjana muda dalam bidang psikologi, beliau juga adalah penerima DPLI Pengkhususan Bahasa Melayu Sekolah Menengah. Kini beliau mengajar di SMK Alam Damai. Sepanjang khidmat beliau sebagai seorang guru, Cikgu Aisyah telah dinobatkan sebagai guru model KL Wilayah Persekutuan pada tahun 2018 dan menerima anugerah guru ikon PDPR pada tahun 2020. Cikgu Aisyah ingin mengajak para peserta bersama-sama beliau dalam bingkil ini untuk membincangkan strategi pembelajaran terbeza yang boleh diaplikasikan dalam sesi PDPC. Yes. Dan yang seterusnya, ya, workshop yang ketiga kita bawakan dari Chiu Gifang dan Zulaika Harun yang akan diadakan di Bilik Guru. Workshop ini akan membincangkan tentang topik yang sangat menarik iaitu promoting mental health dan well-being in school. Perbincangan ini dibawakan oleh Nyawa iaitu sebuah organisasi bukan untung yang berhasrat untuk membina ekonomi dan ruang yang menghargai nilai kesihatan mental. Perbincangan ini akan berfokuskan kepada strategi dan peranan sekolah dalam mengekalkan tahap kesihatan mental yang baik di seluruh ekosistem sekolah. Di makmal komputer, kita akan membincangkan topik Nurturing Ownership and Learning with Student Leadership bersama Kah Hian. Bengkel ini akan dikendalikan oleh Projek ID, sebuah perusahaan sosial yang mereka bentuk pengalaman inovatif yang berpusatkan pelajar. Misi Projek ID adalah untuk membangunkan pelajar menjadi pemimpin diri dan juga orang lain. Mereka menggabungkan pembelajaran pengalaman dan pedagogi untuk menyampaikan program pemerkasaan pelajar yang berimpak tinggi. Program mereka khusus tertumpu kepada kepimpinan, nilai teras dan juga aspirasi. Ya, dan seterusnya, kami juga bawakan workshop kelima yang akan berada di Koperasi Sekolah dan kita ada Puan Candy T. Shui yang akan membincangkan topik Enhancing Student Leadership dan workshop ini didatangkan khas oleh Rapid Youth Success Entrepreneurship or Employability atau RISE, sebuah organisasi yang memfokuskan kemahiran keusahawanan dan kebolehgajian seperti penyelesaian masalah, kemahiran membentang dan pengurusan konflik khusus untuk pelajar menengah atas yang lebih cenderung ke arah aktiviti-aktiviti bukan berasaskan akademik.
Okey, seterusnya. Okey, saya ulang semula. Cara untuk masuk ke mana-mana bilik pembentangan adalah dengan pertama sekali, klik ikon bertanda breakout rooms untuk lihat senarai bilik yang kami telah sediakan. Tekan butang join mana-mana bilik pilihan tuan-puan. Izinkan saya ulang semula. Hari ini kami bawakan 5 workshop. 1, makmal sains, iaitu dengan tajuknya Learning Applications in the Classroom. Padang, aplikasi pembelajaran terbeza dalam bilik darjah. 3, bilik guru, promoting mental health and well-being in school. 4, makmal komputer. Dan yang kelima, kita bawakan dari koperasi sekolah, iaitu dengan tajuk Enhancing Student Leadership. Untuk pengetahuan semua, breakout room hanya akan dibuka 4 kerana Enhancing Student Leadership ataupun workshop di koperasi sekolah akan kekal di main call. Jadi untuk para hadirin yang berminat untuk menyertai workshop di koperasi sekolah boleh stay ataupun boleh kekal di main call dan tak perlu ke mana-mana breakout room. Okey. Jika semua dah bersedia ataupun sebelum kita mulakan, saya juga mengalu-alukan semua hadirin untuk merujuk kepada kita punya booklet program jika ada info yang terlepas. Mungkin ada setengah yang terlepas info tadi ya. Okey, saya difahamkan breakout room sudah bersedia. Sudahkah kita boleh ke breakout room? Terima kasih Ain. Terima kasih Ain dengan Elisa. Cuma sebelum saya buka ruang untuk breakout room, saya nak pastikan untuk moderator dan tag, adakah anda telah menjadi co-host? Jika belum, sila angkat tangan dan saya akan jadikan anda co-host dan selepas tu saya akan buka ruang untuk room. Terima kasih. Ya, baik. Okey. Sementara tu izinkan saya ulang semula senarai workshop yang kita ada sebab saya nampak tadi ada yang baru masuk kan. Tapi lah saya ulang balik semula senarai workshop yang kita ada hari ini. Yang pertama di makmal sains kita akan bincangkan learning application in the classroom dan akan dikendalikan oleh Dr. Putri Afzan Maria. Yang kedua di Padang kita akan bawakan workshop dari Cikgu Aisyah Insyirah yang bertajuk aplikasi pembelajaran terbeza di dalam bilik darjah. Seterusnya workshop yang ketiga di bilik guru kita bawakan promoting mental health dan well-being in school yang akan dikendalikan oleh Chu Griff Fang dan Zulaika Harun dari Nyawa. Dan yang keempat kita akan yang keempat adalah makmal minta maaf ya. Dan yang kelima adalah makmal komputer. Makmal komputer yang akan membincangkan nurturing ownership dan learning with students leadership bersama Kahyan. Minta maaf. Okey, baik, saya ulang semula, saya minta maaf. Yang pertama, kita ada workshop di makmal sains di mana akan membincangkan learning application in classroom dan dikendalikan oleh Dr. Putri Afzan Maria. Di Padang, kita bawakan workshop dari Cikgu Aisyah Insyirah bertajuk aplikasi pembelajaran terbeza di dalam bilik darjah. Ketiga, kita bawakan workshop di bilik guru yang akan membincangkan promoting mental health and well-being in school. Workshop ini akan dikendalikan oleh organisasi Nyawa. Di makmal komputer, kita bawakan nurturing ownership and learning with student leadership bersama Kahyan dari Project ID. Dan yang terakhir, di koperasi sekolah, Puan Candy Chi Shui akan membincangkan tentang topik enhancing student leadership. Dan sekali lagi saya ingin ingatkan kepada semua hadirin, jika anda berminat untuk ke koperasi sekolah, boleh kekal di main room. Hanya kepada yang ingin menyertai workshop di 4 bilik yang lain, di makmal sains, di Padang, di bilik guru dan di makmal komputer akan ke breakout room. Terima kasih Ain. Sekadar yang saya maklum, semua teknis tag dan juga moderator, anda semua telah menjadi co-host. Ada lagi yang masih belum? Saya nampak masih yang ada angkat tangan. Jika anda telah menjadi co-host, anda boleh jatuhkan tangan. Okey,
Baik, saya rasa semua sudah ya. Terima kasih. Jadi saya akan buka kepada join room. Okay. Dan saya juga nampak ada yang baru join. Jadi kalau yang baru join boleh ke booklet program kita, booklet persidangan sekolah super untuk rujuk senarai makmal senarai workshop yang kita ada. Jadi kalau semua dah bersedia, jom kita ke bilik workshop masing-masing. Jumpa anda di sana. Bye. Jumpa nanti. Maaf ya, bagi saya dalam 1 minit. Terima kasih. Terima kasih kerana menunggu. Sekarang di paparan skrin telah ada breakout room yang boleh anda tekan button join. Terima kasih. Jadi para hadirin boleh masuk ke mana-mana workshop yang anda interested in. Okay, so kita ada makmal sains, operasi sekolah, padang, bilik guru dan juga makmal komputer dengan tajuk-tajuk masing-masing. Okay, so seperti mana yang kita ketahui, ada workshop yang dikendalikan di main room iaitu bersama Miss Candy Shuli. Alright, so boleh stay lah dekat main room kita kalau berminat. Terima kasih. Hello everyone. Hi, Assalamualaikum. Very good evening. Can everyone hear me? If everyone can hear me, okay, thumbs up. Thank you, Candy. So here in the main room, in Koperasi Sekolah, we are having a workshop on enhancing student leadership, memupuk kepimpinan pelajar. From Chi Sui, or she is familiar to go with Candy, so everyone can call her by Candy. So Candy has over 8 years of experience in the social impact industry and currently the managing director of Rapid Youth Success Entrepreneurship or Employability, shortened to RYSE, RYSE. And she has trained over 2,500 youth in various entrepreneurship and employability programs and initiatives. Her passions include youth empowerment, performing arts, and community development. For this session, it will be conducted fully in simple English, tak susah pun. We will include a little bit of Malay here and there, so jangan risau. Kalau if you guys need anything, in translation ke atau just ask through the chat. Okay, so for this session, for this workshop, we hope everyone can prepare a piece of paper with a pen or pencil, and kalau boleh, to use your laptop, because we would have some activities, like some fun activities with Candy. So now I invite Candy to become like to the stage.
the virtual stage. Okay, thank you so much, Nakiba. Thank you for the kind introduction. Shall I share my screen now? Yes, please. Okay. Okay, so I'm sure everyone can see my screen. And hello, everyone. Good afternoon to all the cikgu-cikgu and all the Edvolution team who's all here. I wonder why. Okay. So today, sorry, first of all, my name is Candy. So please just call me Candy. You can type whatever questions or any comments that you have in the chat. I will be reading that. And also, again, as what Nakiba said, if you need some simple translation or explanation of what I'm saying, you can also ask in the chat as well. I'm sure Nakiba will help and you know, kind of help me explain more lah. Yeah, so very quickly about me. So my name is Candy and I currently work at RYSE, RISE, as the managing director, and we run a lot of programs, competitions, and activities for young people to help them learn soft skills and entrepreneurship skills. So before that, I was actually in the Teach for Malaysia Fellowship, where I was a SMK DG41 teacher in SMK Desa Tebra in Pasir Gudang, Johor. So I have a little bit of experience in the classroom as well. Today, it's more of a sharing session rather than any knowledge that I'm going to teach you, because I want to know a lot more from the teacher that are all in the room today as well. So if you can, if your internet is okay, I would love to see your faces. Or if you can also, if you want to ask questions, can unmute and then just speak to me lah, because there's not many of us, bukan banyak pun, so we can, you know, have a very chill, casual session. Okay. Okay, so I will just go on and start. So today I'll be sharing a little bit about enhancing student leadership. So very quickly, what is the session agenda? We will do a very quick icebreaker. And then we will talk about what does student leadership look like. I have a very simple framework to share with everyone so that you can use it when you are planning your own program, own project, and own initiative in sekolah masing-masing lah. And it can help you make sure and make it clear that you are actually helping student leadership. So I'll share later. And we will do a little activity on Google Slides, which I think we will share the link in the chat box also. And then we can, you know, talk a little bit about where your students are on the leadership scale. And I will share a bit also about what other people in schools all over Malaysia are doing to build student leadership. And lastly, we will end with what you want to do to help your students become leaders. Okay, if that sounds good, if you can give me a thumbs up or you can say you're ready to start, then I will go on. So just let me know if you're ready. Give me a thumbs up. Okay, I see Cikgu Magdalena is also ready. Okay, I see Iza is ready. Okay, thanks Alisa as well. Okay, great. So let's move on. So what will you all kind of get out of this session? This session, very simple. Number one, we will talk, share, and discuss current school projects and initiatives that you are doing. You will also learn a little bit about where your student leadership levels are, like which level is your student. And last, you will have one next step to take away from this session to help build your students as leaders. So don't worry for those who are in PPDs or JPNs or even in corporate. There's a lot of examples here that you can use also in your own work as well. Okay, not directly to the students. Okay, so I would like to play a little icebreaker called My Students Are Leaders. So do you have your pens or pencils ready? If you don't have it, you can quickly grab it now. Pen and pencil. Doesn't have to be very big, just a small piece of paper with a pen is okay. So I want to ask one question. So we all want our students
to be leaders, the future of Malaysia? Do you agree? Yes or no? Please type it in the chat, or you can also give me a thumbs up or a thumbs down. Do you agree with this? We all want our students to be leaders, the future of Malaysia. Yes or no? Okay, I see Cikgu Mazlinda. I see Ain also saying yes, thumbs up. Okay. Anyone else? And yeah, okay. Yep, some people are typing the chat. I see Cikgu Jessica also saying yes. Great. So I think all of the teachers and all the interested parties here want our students to be leaders, right? So then can I ask you, what are some words, any words that come to your mind when I say student leadership? Just type in the chat box. Any words, anything that you can connect to when I say student leadership. So don't be shy, just tell me whatever you think when you think student leadership. What are the words? Great, okay, brave. I see someone say brave. Any more? Okay, very good. Boleh memberikan contoh kepada rakan yang boleh jadi teladan, can be a role model. Ketua pengawas, okay, ketua kelas, confidence, enthusiastic, and role model. Yes, these are all very good examples. Any more? Any activities or what do you think they will be like when they are in class or when they are in Club Koko or when they are just in school? What other things that you can think of? Very active in class, yeah? Okay. Any more? Responsive, yeah, correct. You want students who can communicate and will listen and proactive, right? Okay, suka melibatkan diri dalam pelbagai activity. Yes, that's true. Expressive, yeah. So very good answers, everyone. These are all very good examples of how student leadership looks like in school, right? So I would like everyone to take out your piece of paper and your pen and draw a simple picture. Okay, don't be shy. Tak apalah if you cannot draw very nice, can just draw like simple, but draw a simple picture of your students as leaders. You can use the words in the chat box as inspirasi. What will your students look like? Kalau mereka semua ada memang adalah student leaders, what would that look like? You can draw a classroom, you can draw in school, in day one, in canteen, anything. Okay, so you can be creative and imagine, just imagine anything. And also you have 5 minutes. So I will count down to 5 minutes. Cikgu, everyone, even the team, everyone, you can just join in. What do students look like if they are leaders? Draw a simple picture. Okay, so time starts now. I will also draw with you all. Don't worry, cikgu, if your drawing is not nice, just draw simple, like you can draw a mind map also if you don't want to draw cartoon, but you can draw like a simple stick man, is okay. Just imagine what would your school or your classroom look like if all your students are leaders. Okay, you have 2 minutes left. You have 2 minutes left.
Okay, you have 1.5 minutes left. 1.5 minutes. So you can think of the activities that your students like to do if they are student leaders. So someone just now said suka melibatkan diri dalam pelbagai aktiviti. What are those activities? And someone said very confident. So what do confident students do? What do you hope that they can help in the school and help the teachers? Okay, you have 1 last minute. 1 last minute. Don't have to make it very look pretty. The drawing don't have to be very pretty. Just express what you want your students to be like if they are student leaders. Okay, last 20 seconds. Okay, so wrap up your drawing. Last 20 seconds. If you are done with your drawing, if you are ready, you can put in the chat, say you are ready, or you can give me a thumbs up also, so I can see. Okay, I see Nakiba's done. Ain is also done. Okay, time is up. So, are you all ready with your drawing? Is everyone ready? Anyone need more time? Okay, I think everyone's okay. So let me quickly just share my own drawing first, okay? So that, you know, everyone don't feel so shy. So wait, let me just give me a second. Let me okay, let me unshare. Okay, so okay, if you can see my drawing. So if you can see my drawing, so it says here, I draw two students together, and then I wrote teamwork. They can learn together, because student leaders, to me, it means they can learn from each other. They can be each other's role models. Up here, I also do like a little drawing of a student winning something. Of course, bukan semestinya pelajar-pelajar yang, you know, always get number 1 is a student leader, but they can be a very good role model. They can be the first people to actually inspire other murid-murid, other pelajar-pelajar to actually, you know, do better and then learn. And then the other one that I draw here is actually a student holding a book, and it says read by myself. So a student leader to me is someone who is proactive, confident, and very curious. And also, lastly, this student is saying, I want to help teacher solve problems. So student leaders are also students that can see problems and actually have the skills to solve problems in their schools, in their communities. Right, so I would like to, I see Mr. Q actually shared. I would love to ask you to unmute and act and then actually show us. Can you unmute and then tell us what you drew? Mr. Q, can you unmute? Yes, I can see the drawing. Boleh tak minta unmute? Mr. Q, nak minta jelaskan gambar tu, gambar yang dilukis. Are they already speaking? I think they're already speaking. Okay. Kak Iza, Kak Syazah coming to rescue.
seorang leader mesti kemas. Okay. Okey. Ini yang kumpulan kami lah yang di mana ni? Di Green Space. Inilah hasil yang kami dapat untuk Green Space. Comel saja muka dia. Dia kemas sebab dia seorang leader mesti kemas. Penampilan mesti dia tunjuk yang kemas. Rambut dia ikat kemas. Yang kecermin mata itu hiasan sajalah. Kalau dia rambut dia pakai cermin mata lah. Macam saya. Okey. Dan dia mesti pakai name tag. Seorang leader dia ada buku, ada pen. Dia akan berjalan sebab dia bukan mencari salah, tapi dia cuba catat apa yang perlu dia lihat, dia catat untuk dibawa ke mesyuarat leader seterusnya. Okey, itu sahaja. Thank you. Daripada grup Green Space. Thank you so much. Thank you so much. I think Mr. Q actually I think Mr. Q actually bring up many good points, right? Seorang pelajar yang kalau dia nak jadi leader, dia kena kemas, dia kena menjadi teladan yang baik lah, confident, clean, and also always responsible. So kalau dia adalah pengawas, dia kenalah buat tugas-tugasnya dengan baik, dengan responsible. So yeah, that is great. Thank you so much for that whole group. I love the collaboration. Okay, so let me move on. Great. So now we kind of know a little bit about what we want for student leadership. Kan? There's so many different definition. Banyak-banyak definisi yang berlainan mengikuti konteks lah dan mengikuti sekolah yang berbeza-beza kan. But I would like to share with all the teacher one very simple framework that you can use when you want to plan for student leadership, when you want to determine, when you want to decide apakah leadership level sekolah murid-murid kamu. So this is something I want to share. Now, before that, I want to tell you a little story. Okay, izinkan saya, menceritakan lah of student A. Okay, so student A, when she go into school, when she first start in, let's say, tahap 5. Okay, tahap 5. So she is a very good student. Okay, she's very listen to teacher. She always pay attention in class, and she proactively prepare a study schedule for her upcoming UPSR. Okay, so when the teacher say, okay, student A, apa yang kamu kena buat untuk memastikan you dapat keputusan yang baik dalam UPSR. So she think herself, my idea is, okay, saya nak, buat study schedule. Okay, so that is her when she is in tahap 5. Moving on, then she go into Form 2, okay, fast forward lah beberapa tahun. So she go to Form 2. So in Form 2, she become a school librarian. Okay, so she bertugas dalam school library lah, and she's in charge of managing other students to clean the library. So at this point, she's in Form 2. She is already going into some role in leadership role to manage other students to help make sure the library is kemas and the books are nice, disusun baik, all that lah. Okay. And then moving on. Now she is in Form 5, last year in school already. So now student A is actually in charge of koperasi. So she is a ketua koperasi dan dia pewakil pelajar. So dia bermesyuarat dengan cikgu-cikgu, dengan other people in the school to decide what to sell in koperasi. So she has a say, she has a student voice to melambangkan, mewakili pelajar-pelajar. Okay, so this is student A at Form 5. So you can see that throughout these three, little story, you can see there is a development. Kan, there is like a growth of how student A is actually growing as a leader. Okay, so when she was in tahap 5, she was leading self. So she show leadership of her own self because she had to motivate herself, she had to discipline herself and make a study schedule for herself. And in this part of her leadership journey,
the teacher is heavily involved. The teacher is the one that tells student A, okay, you kena buat ni, you kena buat study schedule, you kena disiplinkan sendiri untuk belajar supaya dapatkan keputusan yang baik. So in her leadership journey at first, the teacher is very heavily involved, okay? Then in the second level, she is leading other people. Okay, that is her leadership journey. So after she leads self, she leads others. So in this level, the teacher assign her a role. Okay, cikgu akan bagi tugas bagi student A. So they will tell her, okay, so you make sure that the library is clean for this whole month. Okay, so bulan ni you yang in charge. And then she actually managed the other students. Okay, she get her rakan-rakan and then to do it together. Okay, and then in the last stage of her leadership, she is leading change. So this is the last stage, the most mature stage. Okay, tahap yang tertinggi dalam student leadership, because she's actually making decisions with the teacher. She has her own voice. Dia berani bercakap, dia berani nak meluahkan apa-apa opinion, apa-apa point yang dia ada. Okay, so this is the story of student A, right? She's growing herself as a leader. Now, that is how students grow as a leader. So I want to share with you a leadership framework here. Okay, it's very simple and you can use it, all the teachers here, you can use it to think about your students and think about the project that you are doing in school. Okay, so first of all, leadership level. Again, I say there is lead self. Okay, you will lead your own self. You will make sure that you are disciplined. You are a person of good value, responsible, proactive, confident. So things that you do in lead self, the values, the skills that you have is you get self-confidence, you build up your proactivity, you also learn how to time manage yourself. So this is the first level of student leadership. Okay, level pertama je. Okay, then you move on to do lead others. So selepas you prepare yourself, selepas you membuatkan kamu seorang sendiri pelajar yang kemas, yang baik, yang responsible, yang confident, you will move up the ladder to lead others. And during this lead others level, you will learn teamwork. Okay, this is where they develop, how they work with other people, how they communicate with other people. Macam mana you nak suruh kawan-kawan buat kerja tapi tak menyinggung perasaan. So how do you do that? So that is the second level. And the last level, which is the highest level, is lead change. That is when they will develop strategy thinking and strategy planning. So macam mana dalam in school ke atau dalam community ke, macam mana pelajar-pelajar nak have their own voice. How are they going to stand up and speak for themselves and have their own opinion and express their opinions? Or how do they problem solve with the schools to solve some problems in their classroom, in their school? So this is the 3 level of how a student can develop as a leader. Okay, the other part of the leadership framework is teacher involvement. Okay, so adakah cikgu-cikgu yang dalam kelas tu atau dalam sekolah tu memang always there to help them, or are they hands off? Okay, so at the beginning of student leadership, kalau pelajar-pelajar masih mentak lagi, baru just start their leadership journey, teacher involvement is very high. Cikgu perlulah give explicit instruction. Okay, cikgu perlu memberi instructions ataupun peraturan yang sangat clear, yang sangat explicit, so that the students can ikut. So this is like the most lowest level. Then after the students are more mature a little bit, you go to medium involvement of the teacher. So cikgu assignkan role, assignkan tugas bagi pelajar-pelajar, and they will think macam mana saya nak melaksanakan this tugas. Okay, let's say I will tell the students, okay, pelajar-pelajar hari ni saya nak pelajar-pelajar untuk susunkan kerusi di dewan untuk majlis esok.
So I won't stand there and tell them, okay, kena susun 1, 2, 3 macam tu. I just tell them, okay, kena susun, then they will think themselves, okay, macam mana I perlu susun. Okay, macam mana saya nak melaksanakan tugas ini dengan baik. So after medium, once the students are more mature, teacher involvement will become low. Okay, low meaning teacher tak payah involve banyak-banyak. Okay, cikgu hanya bagilah like a situasi dan apakah goal yang cikgu nak mencapai, then students mereka sendiri yang actually plan. They are the ones that are planning, they are the ones that are organizing and doing it. So example is macam maybe Hari Guru, right? In Hari Guru, we will always have the goal is, okay, untuk menyambut Hari Guru, untuk give thanks, show appreciation to the teacher, say thank you. And actually students kita yang bagi students the freedom yang untuk mereka buatlah creativity mereka untuk macam mana nak menyambutkan Hari Guru. So this is how low is look like. So students are consulted and advised on decisions. The last level, yang paling high level tu adalah teacher involvement is very low. That means, right, sebelum cikgu buka mulut, students already actually proactively volunteer. So maybe they see that cikgu sekarang struggling lah, banyak paperwork ke ataupun banyak event, banyak AJK meetings ke. So the students actually proactively tell the teacher, cikgu boleh tak saya tolong untuk membuat this event ke, or ataupun can I be a student helper or can I be a student leader for this event. So they sendiri yang offerkan pembantuan mereka. So that is the very low teacher involvement level. Okay, so this is a very simple framework that you can actually use in your own schools, in your own PPDs or JPNs to grade or to mark how your students are now, and also to see what projects, what focus is your projects. Is it more always the lead others? Is it always lead change? Is it always lead self? Okay. So some tips for student leadership. I know that I say that there is a low level and high level, right? But all student leadership levels and teacher involvements are good. Okay, meaning, right, it doesn't mean kalau your students are all still needing a lot of instruction from you. That doesn't mean it's a bad thing. It's not a bad thing. Okay, because not all the students are able to reach the highest level. And as all of you know, as teachers, it takes so long to build up a student's confidence and build up the students' event management or time management skills. So not all students can reach so high, but as long as you are providing the opportunity for some students to get involved to the highest level, is okay. Okay, so I don't want to talk anymore. So I would actually like for everyone to do a little activity. It's called Where Are Your Students Are Now? Okay, so now we learned the framework. Let's think about your students, your schools, and your classrooms. Go to the link that's provided in the deck. Okay. You can find part 1, okay? Find one page that looks like this, okay? Find an empty sheet with no name on it. Write your name on top and the school or PPD or JPN on top. And then you can answer this worksheet, okay? I will put 8 minutes to the clock. If you need any help, please unmute and let me or Nakiba know so we can help navigate you to that slide. But it should be quite straightforward. Is everyone okay? If you're okay, please give me a thumbs up, or please just chat and say you are okay and you got to the slide. Okay, great. I see Cikgu Nur Shafika. Give me a thumbs up. Thank you so much. So this is a time for you to reflect, okay, and think about your students. Okay, so what are they like? What are the initiatives that you are doing
to actually promote student leadership in your schools? Pautan tersebut ada beberapa template yang Candy sediakan, ada beberapa, jadi cikgu-cikgu semua tak perlu duduk dalam satu slide, ada 2-3 slide lagi kat bawah tu sebab nanti takut berebut pula kan. Boleh teruskan ke setiap slide. Kalau kata tak cukup, boleh duplicate slide yang sedia ada, yang kosong, dan isi maklumat dalam template tersebut. Thanks, Nakiba. Sorry, I can't really see what's happening because I share screen. It's okay. So kalau cikgu-cikgu ada soalan, any question to ask Candy, boleh tanya dekat chat ataupun boleh je unmute, tanya terus. Jangan segan, jangan malu, tak kisah whether it's in English ataupun dalam bahasa Melayu. Sila nyatakan je soalan anda. I'm going to share screen to the slide, Nakiba, just letting you know. Okay. Great, thanks. There are many slides down here. You can just use, I copied 30. Okay, everyone, you have 4 more minutes. 4 more minutes. You can think of anything just as small as in your classroom. It doesn't have to be a big thing. Kan, a lot of initiative atau strategy PDPC actually shows to promote student leadership. So actually even small learning strategies in classroom are also student leadership building. So tak kisahlah whichever. And also don't have to write for all different level. If your 3 projects are just all lead others or lead self, it's all okay also. Don't have to write for all different levels, okay? Just any 3 projects. And then down there at the bottom, you must say which one your students are at. Where are they mostly? Are they mostly at lead self, lead others, or lead change?
And overall, what is the teacher's involvement? High, medium, low, or very low? Okay, one last minute. Okay, last 20 seconds. So try to finish up. Try to write the last. Okay, I think everyone is done. Right, is everyone done? If you're done, can you just give me a thumbs up? Or can you just type in the chat that you are ready so I can go back to the previous? Okay, I see Cikgu Suryani says she's done. Thank you so much. Is this group done? SK Kunat 1 PPD? Kunat. Okay, everyone should be ready. Right, Cikgu Shafika, are you ready? Jessica is said she's ready, okay. Okay, I don't want to drag on more time. I will move on. Yeah, thank you so much everyone for filling it in. I hope that through using this very, very simple framework, you can understand a little bit about where your students currently are at now. And you can understand what else you can do. Oh, thanks, Cikgu Shafika. Thanks for giving me a thumbs up. Okay, so what you can do actually, like what are the areas that you need to focus on to build leadership in your students, okay? Now, if I can, I would like to get someone to share. Can someone share where their students are at right now? I can help share the screen. Whoever that's here can help share if they want to. I see a lot of people, but no one is wanting to share. Can I invite Cikgu Shafika? If you're okay to unmute and then share a little bit about your school and your students. Cikgu Shafika, are you there? Cikgu Shafika, punya mic is not working. Oh, so, okay. What about Cikgu Suryani? It's okay. Thank you, Cikgu Shafika. But what about Cikgu Suryani? Yeah, can. Okay, great. If you can share a bit about kind of where you think your students are now, and then what are the projects? Okay. Untuk di wilayah Persekutuan Labuan,
murid ni macam impian Tuan Pengarah ialah dia inginkan murid yang boleh memberi pendapat. Jadi salah satunya ialah semasa forum bicara Hari Guru, panel selalunya kita jemput pengetua guru besar kan, tetapi pada tahun ini kita jemput wakil pelajar. Seorang pelajar tingkatan 5 untuk menjadi panel yang ketiga bersama dengan seorang pengetua dan juga ahli komuniti untuk membincangkan tentang sekolah sejahtera. Dan akan diadakan pada hari Sabtu depan. Okay. Pada masa sekarang dia sudah faham tentang sekolah sejahtera dan kita tidak bagi sebarang skrip. Semuanya pelajar itu yang sendiri cakap mengenai harapan mereka sebagai pelajar yang mereka inginkan dalam sekolah sejahtera itu. Kemudian pada musim pandemik, Jabatan Pendidikan di bawah arahan Tuan Pengarah telah melaksanakan satu perjumpaan khas dengan pelajar tingkatan 5 dan 6, calon SPM dan SPPM. Tuan Pengarah ingin tahu sendiri apa masalah mereka, apa yang mereka inginkan daripada pihak sekolah, dari guru, dari jabatan. Jadi semua wakil ketua murid dari setiap sekolah menengah di Labuan ni, mereka dikumpulkan dalam satu Google Meet dan mereka bercakap semua, mereka bagi tahu semua apa mereka mahu. Termasuk mereka kata kalau mereka tidak puas hati dengan sesuatu perkara pun mereka akan cakap dan pengarah mendengar dan ambil tindakanlah. Selepas perjumpaan dengan wakil ketua murid itu semua, pengarah telah membuat maklum balas dengan memanggil, menjemputlah beberapa pihak yang berkaitan dengan apa kehendak pelajar itu dan kita buat tindakan. Maksudnya kalau pelajar itu kata mereka rasa mereka tidak cukup belajar untuk jawab soalan sistem. So ada lagi inisiatif, kita bagi macam-macam. Ada murid yang kata mereka mau bengkel teknik menjawab soalan lah, okey kita sediakan. Jadi semua pelajar ni dia tidak diajar, dia tidak dibimbing. Mereka sendiri ada buah pemikiran mereka sendiri, mereka adalah orang kata pemimpin lapisan our future leader kan. Yes. So di peringkat sekolah mereka ialah ketua dan sebagai ketua mereka mewakili hasrat kawan-kawan mereka, rakan-rakan mereka dan itulah yang mereka sampaikan kepada Tuan Pengarah. Jadi so far ini antara dua program yang kita laksanakan di peringkat negeri untuk membantu macam itulah to promote young leaderships. Okay, thank you. Oh, thank you so much Cikgu Suryani. Ya, saya berasa sangat shocked, surprised that pelajar-pelajar, they are brave enough to express. Itulah yang terpaksa open-minded. We must open our heart, our mind to accept all the opinions because sometimes they are very harsh. Because they are telling the truth. Yeah, and also they are young lah. They they are very straightforward. Understand. Definitely. Oh, thank you so much, Cikgu Suryani, for sharing how your JPN, even your cikgu-cikgu, your pengetuas are all trying to get your students to speak up lah. Thank you so much. Great. So yeah, that's a great example of how student leadership happens at different levels, right? Now, I want to just quickly share a few examples of some very, very great projects and ideas and strategies that other people are using in other schools in Malaysia. And I hope lah, harap lah cikgu-cikgu sini dapat inspirasi sikit to see how you can also use these ideas in your school. Okay, so first one, let's go to lead self. Okay, so this one is actually diambil daripada seorang cikgu ALP yang join ALP program. So the project is project menarik minat murid untuk hadir ke sekolah. So this is by Cikgu Hasmadi bin Hassan from Sekolah Kebangsaan Datuk Ahmad Musa. Unfortunately, he's not here today. Otherwise, kita boleh ask him to share lah, but he's not here. So his problem was many students are not coming to school, leading to drop in academic performances. So banyak pelajar-pelajar dari sekolah ni, they are all from the B40 community. Mereka memang
tak begitu minat datang ke sekolah and actually have other like focus lah untuk survival, focus on buat kerja untuk make some money for their families, right? So that was the problem. So the solution that Cikgu Hasmadi actually innovated is actually he provides students purpose dan responsibility by giving them their own plants. So setiap pelajar dapat tumbuhan sendirilah dari the seed, dari benih, starting they have to take care of the whole plant themselves. So actually this gives the students like a sense of purpose, a sense of responsibility. Kalau mereka tak datang ke sekolah, tiada orang yang akan tolong menjagakan tumbuhan dia. So they actually motivate them to go back to school, and they also use this opportunity to teach them skills on how to do planting and agriculture. So I think this is a good, very simple but very good and very effective project to help students develop self-leadership. Macam mana nak motivate myself to actually go to school, to actually do something, right? So that was very good. And the impact currently is unknown because they are still doing the project now lah. But this is a very great example, very simple and very effective example. Another example I want to show is Artspire. So cikgu boleh nampak gambar-gambar lah on this side, on the right side of the picture is students who are doing performing arts. So these are by the Cikgu-Cikgu Teach for Malaysia di Pasir Gudang, Johor. So project ini is already happening for 3 to 4 years. So the problem that they actually saw at the beginning is students memang tiada confidence nak expresskan apa-apa pendapat ataupun even nak jawab dalam kelas pun sangat segan, tak ada confidence. So they wanted to do something to show them you can speak up, you have a voice, don't be shy. So they thought of the solution is teach students performing art skills to express themselves through other ways. Instead of just, cakap saja, they can actually try to express themselves through dancing or writing poetry, tulis sajak ke, ataupun, tulis puisi, do acting, and even singing. And this is what they are like. So all these students were actually chosen by teachers that say they are very shy in classroom. But now, as you can see, mereka buat busking, buat pop-up concert. So most pelajar-pelajar ini actually found their self-esteem and found like confidence. So apakah impact? Impact is over 500 students from over 10 schools participated and hosted concerts and pop-up shows all over Pasir Gudang over 2 years. So as you can see, this is in Maidin, and then this was in one of the school's concert halls. And of course, they get, sponsor lah and all that, and all is done by the students themselves that cari sponsor, cari venue, buat rental, everything. So although there is a lot of lead change and lead others, but focus project ini adalah untuk lead self, untuk buat, untuk develop students, their self-confidence, their expressiveness, their creativity. Okay, so yeah, I would like to ask any teachers here if you have any lead self projects that you like to share to us as well. If there are not, I can move on, but I would like to give the space lah. Okay, I think we can move on first. Okay, so next is lead others. Another good example is the Bliss project. Okay, Bliss project is by Cikgu Wardah from SMK Sungai Tiram. So her problem is she see that banyak pelajar-pelajar are not taking up leads in any school event. So hari koko, hari kantin, hari sukan, everything cikgu-cikgu sendiri yang kena buat semua. So cikgu-cikgu yang kena decorate, plan and everything, and is overworking the teachers, but the students are not being leaders. So the solution is she teach the students entrepreneurship skills, like how to do ICT, how to do emailing, how to do presentation, how to fundraise and do event management through school events. So the special thing about project ini adalah dia actually gunakan event-event yang memang dah dalam kalender sekolah untuk mengajar pelajar-pelajar. So they are not creating new things, they are just using the events that are already there, but forcing the students, okay, you have to be the leader now, you have to learn everything.
So the impact is actually the students are out of, there were 30 students that actually joined Project ni, and they fundraised themselves over 25,000 ringgit. So tak ada apa-apa pertolongan dari cikgu, semua adalah proactiveness pelajar-pelajar sendiri untuk membaiki sekolah mereka dan menganjurkan aktiviti-aktiviti yang lain dalam sekolah. So this was the impact lah. Okay. Last is lead change. So lead change, one example is Project Kickstart. So this one is a project by Teach for Malaysia. The problem that they saw was students are not coming to school, low attendance. Students are not proactive. Students feel very helpless, very, like, tak payah belajar lah cikgu, or saya pun tak dapat, buat apa-apa pun. That's what we keep hearing lah from the students. So the solution is we actually bagi platform bagi student untuk propose ada apa masalah yang dalam sekolah mereka ataupun community mereka, and actually give them the funding, a little bit funding to actually start project in their own schools. So the impact was we gave out 16,000 ringgit to 40 students to solve problems in 12 schools. Dalam 12 sekolah, they actually started their own project. So whatever thing that they see there is a problem, like let's say bullying or dirty classroom, so they are the ones that create their own solution. So this is how they are leading change. So can I quickly just ask, which project do you like the most? Can you just put it in the chat if you can? Which project did you think was most inspiring, or the one that you like the most? Okay, Cikgu Shafika said it's Artspire. Oh, okay. Nakiva said it's Bliss. Okay. Great. So I'm running out of time here, so I want to move on. But the thing that I want to leave everyone here with is, I want you to think about what you can do for your students after knowing that other people are also doing other projects in their own schools. So I want to give you, go to the link provided, okay? Go to part 2, okay? And then find an empty sheet with no name. So write your name and write down, answer these questions. So one step you want to do to enhance student leadership in your school or your PPD or your JPN, results you hope to achieve, and what are your worries? So I'll set a quick 3-minute, because we don't have much time, a 3-minute for this task. So quickly think about that. Let me share screen to over there as well. So you should go to part 2, okay, here, and then find an empty one, and then you can fill in your takeaways. Like, what is one next step? Just one step, what do you want to do to memupuk, student leaders in your school? If you need any help, kalau cikgu-cikgu tak dapat cari link tu, boleh unmute dan tanya. I see there's one person here already. Okay, I see 2 people here. So based on the student leadership framework, teacher involvement and student leadership level, what do you want to do next in your school, in your classroom, or in your area?
Hello. Hello, Iza. So, teachers, if you are doing it now, you can just type it in later. And then once you're done, you can just download it for yourself. But yeah, I think time is up. I'm so sorry that we went over time a little bit, but I hope that the teachers who are here just now in my room, thank you so much for participating. Thank you so much for listening and listen to my sharing. Yeah, you can continue putting your things into the Google Slides and reflect on your student leadership. So just remember, the framework can be used for you to plan and also measure your students in their leadership journey. Thank you so much, everyone. Thank you. Thank you, Candy. Lovely to have you here. Sorry that it went over time. It's okay. Thank you so much. Thank you for the hearts and the clapping. Thanks. Okey, untuk pengetahuan para hadirin, buat masa sekarang kita rehat seketika sebelum kita sambung kepada sesi seterusnya, okey? Untuk forum pillars of change. Terima kasih.
Sebagai peringatan, sesi kita seterusnya bakal bermula pada jam 3:30 nanti. Kita akan teruskan dengan sesi forum Pillars of Change. Sesi kita bakal bermula dalam 1 minit lagi. Harap para hadirin semua adalah bersedia. Hi, hello.
Hi, Dr. Mahendra. Can you hear everything? My voice and all is clear? Ya, betul. Okay, all right, thank you. Okay, welcome back everyone. Jadi kalau semua dah ada di main room dan dah bersedia, saya minta untuk tinggalkan komen di ruangan chat untuk kita tengok adakah dah semua dah bersedia atau ada yang ke tandas ke macam mana ke kan. Jadi saya harap semua boleh okay. Alright. Macam mana dengan workshop yang anda join tadi? Okay ke semua? Saya harap semua hadirin yang hadir dapat enjoy dan mendapat 1001 manfaat daripada sesi Heroes Academy Workshop Series tadi. Baiklah semua, kita dah sampai pun ke acara yang seterusnya iaitu Forum Pillars of Change. Ain, forum ini tentang apa ya? Ya Lisa, forum ini akan membincangkan tajuk perkembangan kepimpinan guru dan sekolah. Dahulu, kini dan masa hadapan. Saya pun dah tak sabar ni nak dengar perkongsian yang hebat daripada panel-panel jemputan kita. Ya, untuk makluman, sesi ini akan dikendalikan oleh Puan Adila. Puan Adila merupakan seorang pengurus unit hak asasi manusia dan standard sosial di sebuah organisasi antarabangsa. Beliau merupakan graduan sains politik dan undang-undang, keadilan dan kemasyarakatan. Beliau mempunyai pengalaman yang mendalam dalam perkhidmatan sektor awam serta pengglobalan polisi. Puan Adila juga mempunyai minat mendalam dalam pelbagai isu sosial termasuk kesetaraan dan akses pendidikan berkualiti di Malaysia. Okey, sebelum kita mulakan forum kita, kami ada satu soalan yang telah kami sediakan di ruangan di pautan Mentimeter kami. Tuan-puan boleh ke pautan yang telah dikongsikan di ruangan chat atau tuan-puan boleh scan QR code yang telah dipaparkan di skrin untuk berkongsi pandangan anda. Di ruangan Mentimeter ini juga, tuan-puan boleh tinggalkan sebarang soalan untuk para panelis sepanjang forum berlangsung. Ya, betul tu. Dan mungkin kita boleh ambil masa 1 minit sebelum kita ke forum untuk semua jawab soalan yang kami sediakan. Ya, soalan yang kami ingin bangkitkan ialah dalam merangka pendekatan dan perancangan untuk hala tuju pendidikan, suara siapa yang perlu kita dengar? Jadi kita boleh mula untuk kongsikan pandangan kita di Mentimeter. Kalau ada yang ada masalah untuk akses ruangan Mentimeter yang kami sediakan, boleh maklumkan di ruangan chat dan pihak kami akan cuba bantu. Ain, saya nak tanya, kalau saya nak split screen saya nak tengok nota saya, macam mana Ya. Kan dia boleh 2 screen. Tadi saya boleh, tapi bila you mulakan, jadi dah saya tak boleh. Ya, sebab setiap kali ada yang paparkan, dia akan automatic jadi full screen. Jadi kita kena undo balik lah the full screen tu. Sebab undo the full screen, kena leave ya? Tak perlu leave. Just pergi ke bahagian. Boleh saya bantu? Ya. Boleh. Okay, so doktor pergi ke bahagian kanan yang ada tulis view. Correct. Ya. Okay, klik view. Okay. Lepas tu ada exit full screen. Okay, dan? Okay, klik exit full screen. Dah. Okay, jadi dah. Alright, thank you. Okay, selamat. Terima kasih Puan Adila. Puan Adila berbeza dari Puan Alisa ke? Berbeza doktor, sangat berbeza. Nampak di skrin ni Alisa, so Adila belum ada Adila ada tapi sebentar lagi kita akan jumpa. Okay, sebentar lagi, alright, saya faham. Okay, alright. Okay. Ya, saya pasti banyak yang boleh kita selami daripada soalan yang kami sediakan bersama panel-panel kita nanti. Oleh itu, Puan Adila, we are ready when you are. Okay, terima kasih Ain, terima kasih Alisa atas
introduction sebentar tadi, dan terima kasih kepada para peserta kita yang telah memberikan respon soalan yang terpapar di skrin dalam merancang hala tuju pendidikan. Suara siapa yang perlu kita dengar, ramai yang menjawab guru, pelajar, pentadbir sekolah dan lain-lain. Jadi tuan-puan boleh terus memberikan respon kepada soalan ini sepanjang perbincangan forum kita yang akan berlangsung pada petang ini sehingga kira-kira jam 5 petang. Okey, kita tidak mahu berlengah masa lagi dan saya Nur Adila, moderator anda, akan mulakan sesi ketiga kita pada hari ini, Pillars of Change Forum yang bertajuk Perkembangan Kepimpinan Guru dan Sekolah Dulu, Kini dan Masa Hadapan pada hari ini. Forum ini secara dasarnya akan cuba membincangkan pembangunan kepemimpinan dalam pendidikan negara dengan meninjau perkembangan pendidikan di Malaysia, meneliti pendekatan kepimpinan guru dan pentadbiran sekolah serta mengkaji strategi pendidikan seiring dengan peralihan zaman. Dan untuk melakukan semua ini, bersama-sama kita adalah 4 orang panel yang hebat dan paling penting dari pelbagai latar belakang yang saya yakin tidak lagi asing dalam kalangan reformis pendidikan negara. Tuan-puan lah pada hari ini. Jadi sedikit sebanyak saya perkenalkan para panelis kita. Yang pertama ialah Datuk Dr. Mahendra Singh yang juga merupakan penasihat program Applied Leadership Edvolution Enterprise. Beliau mempunyai lebih 30 tahun pengalaman dalam sektor pendidikan, memegang pelbagai jawatan termasuklah sebelum ini sebagai mantan pengarah Institut Aminuddin Baki. Seterusnya kita punya Puan Salika Suksuan iaitu pengarah Clients dan Market di PwC Malaysia, sebuah agregasi korporat Malaysia. Puan Salika berkepakaran dalam bidang termasuklah bidang pengurusan sumber manusia, pembangunan perniagaan dan pernah mengepalai usaha pembangunan dan pemerkasaan kerjaya dan kepimpinan bagi golongan yang berkeperluan seperti wanita. Seterusnya, panelis kita yang ketiga adalah Puan Nelly Francis yang merupakan CEO Yayasan Petronas yang juga pakar dalam bidang pengurusan sumber manusia ya. Puan Nelly mempunyai minat dan pengalaman luas dalam pembangunan pendidikan untuk pelajar lepasan sekolah dan beliau pernah mengepalai program beasiswa pendidikan Petronas sebelum ini dan turut pernah terlibat dalam pembangunan projek infrastruktur MRSM di luar bandar Sabah dan Sarawak serta asrama harian luar bandar. Dan yang terakhir panel kita adalah Dr. Tazli Azizan. Bagi guru-guru yang aktif di Facebook mungkin beberapa kali boleh pernah ternampak lah Dr. Tazli punya post. Jadi Dr. Tazli adalah seorang pendidik dan juga pengasas Sekolah Malaysia, sebuah organisasi yang berfokuskan kepada pembangunan pendidikan yang progresif. Beliau merupakan mantan profesor di UTP dan di UNIMAP dan kerap dilantik untuk menyumbang dalam pelbagai inisiatif dasar polisi oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Wah, hebat semua panel-panel kita pada hari ini. Saya pun teruja membaca biodata dan tak sabar untuk kita dengar perkongsian oleh panelis-panelis kita hari ini. Jadi sedikit housekeeping, forum hari ini kita akan jalankan dengan 2 pusingan sahaja. Pusingan pertama, saya akan bertanyakan soalan kepada para panelis. Setiap panelis akan diberikan kira-kira 5 minit untuk menjawab soalan. Dan saya akan mula dengan sopan santunnya mencelah-celah apabila masa 5 minit itu semakin suntuk ya para panelis. Okey, pusingan kedua pula kita akan dapatkan soalan yang diajukan oleh para peserta kepada panel-panel. Para peserta boleh ajukan soalan melalui pautan yang akan dikongsikan oleh pihak Edvolution di ruangan bualan sepanjang perbincangan sesi ini dijalankan. Anda juga disarankan untuk nyatakan soalan anda itu ditujukan kepada panelis yang mana ya. Okey, saya pun tak nak buang masa. Kita mulakan pusingan pertama iaitu soalan dari saya moderator kepada panelis. Panelis pertama, Dr. Mahendra. Apakah perkara yang telah, sedang dan perlu diberi keutamaan dalam mencapai hasrat pendidikan, yakni falsafah pendidikan negara dan sebagainya? Silakan doktor.
Doktor perlu unmute. Okay, sorry. Pertama sekali terima kasih Puan Adila dan selamat petang kepada semua ahli panel, Puan Salika, Puan Nelly dan Dr. Tazli kerana kita dapat bersama dalam forum pada petang ni, Pillars of Change. Kerana Pillars of Change tu memang merupakan setiap peringkat dalam kementerian atau dalam sistem pendidikan kita merupakan Pillars of Change yang boleh membawa perubahan. Kepada pertama sekali juga terima kasih kepada Puan Adila kerana telah dengan begitu terangnya meletakkan premis untuk perbincangan kita pada petang ini. Pertama sekali seperti yang Puan sebut tadi, Puan Moderator sebut tentang keutamaan dalam mencapai hasrat pendidikan. Berbanding banyak bidang yang ada dalam sesebuah negara, pendidikan merupakan yang di antara yang paling kompleks. Dan pendidikan merupakan bidang yang setiap individu mempunyai opinion, mempunyai pandangan, mempunyai pendapat. Dan soalan yang dikemukakan kepada semua sebelum forum kita mula tadi, siapakah yang sepatutnya, suara siapa yang patut didengar? Kalau kita sebenarnya, kalau dari pandangan saya, suara setiap kumpulan, bukan individu, tapi sebagai kumpulan kita terpaksa dengar. Dan untuk itu saya nak ganjak sedikit kepada sejarah. Bila kita lihat kita nak merangka pelan pembangunan pendidikan, begitu banyak roadshow diadakan. Why? Kerana kita nak kutip suara daripada setiap kumpulan masyarakat, termasuk pelajar, guru dan stakeholders, anyone. I remember ada seorang pemandu teksi di mana ada roadshow dia akan datang. People want to give their opinions. So itu hanya nak beri sedikit pandangan tentang perkara itu. Saya nak mula dengan premis ini. Saya nak letak caveat. Apa caveat dia? Caveatnya ialah bahawa we are not satu sistem pendidikan yang failed atau setiap sistem pendidikan ada kekurangan, ada kelebihannya. Kecuali kita harus lihat bahawa ini kepercayaan saya sendiri juga. I believe we are good, but we can be better. However, we want to be among the best. So, kalau kita pegang kepada prinsip ini, maka kita sentiasa tahu bahawa pendidikan adalah dinamik. Apa yang kita lakukan pada tahun 70-an mungkin sesuai dengan zaman itu. Saya datang daripada kalau dari segi sejarah sebagai seorang pelajar pada tahun 60-an dan 70-an. Jadi seorang guru pada tahun 80. Hampir 5 dekad saya merasai pendidikan. Saya bersara pada tahun 2019. So 5 atau 6 dekad ini kita merasai pendidikan dan setiap satu dekad itu ada menunjukkan ke perbezaannya. So perkara yang saya nak sebut tadi, perbezaan itu kita kena lihat daripada content, konteks dan learner. Learner di sini kita rujuk kepada pelajar. Konteks berbeza. Pagi tadi ada penyampaian oleh peserta ALP, program ALP, dan saya lihat Dato' Dr. Habibah juga ada sebagai juri dan beliau juga mengutarakan aspek konteks, perbezaan konteks. Dan kita harus faham tentang perkara ini. Pendidikan adalah dinamik dan akan sentiasa berubah. Dan kita kena menyahut cabaran itu. Dahulu, kini dan pada masa hadapan. We must be ready for change. Dan kadang-kadang untuk change ini kita kena berani sedikit. Kalau tidak, kita akan ketinggalan. Ada pakar perubahan dia kata, if the change on the outside is greater than the change on the inside, the end is near. If the change on the outside is greater than the change on the inside, the end is near. Maksudnya kalau perubahan di luar sedang berlaku, tapi kita masih lagi dalam satu kelongsong
di bawah tempurung, then kita akan ketinggalan. We must be aware of what changes are taking place regionally, nationally, internationally, right? So pengalaman saya sendiri, saya jadi timbalan pengarah dekat IPG. Seorang pencara saya pakar dalam graphic calculator. Dalam sembang tu satu hari saya kata, Doktor, can you try this dengan di IPG itu ada prasekolah, satu kelas prasekolah. Let's try the graphic calculator dengan murid prasekolah. Dia pun terkejut. Dia kata, no, I'm doing it with my trainees. Kata, just give it a try and see. Lepas 2 minggu dia datang balik dan dia dapati, and she came with a smile. She said, guess what? The students prasekolah pun dah boleh dapat konsep-konsep yang mudah tu. So kadang-kala kita terpaksa cuba for change in education. So kalau perubahan ni sememangnya perancangan yang teratur dan teliti diperlukan. Perancangan yang disokong oleh kajian dan penyelidikan. We cannot change for change's sake. But our change must be driven or powered by research, relevant research tentang pendidikan kita. Selalu orang suka, kadang-kadang orang kata perubahan ini berlaku dengan cepat. Sememangnya ada perubahan yang boleh berlaku dengan cepat, ada yang mengambil masa. So kita harus faham pendidikan ni, tapi kebanyakannya mengambil masa. Tapi ada yang boleh dilakukan dengan cepat. Dan saya nak juga letak caveat lagi satu, kita tak boleh banding secara keseluruhan private and public system. Ramai orang suka nak compare. You see, look at the private school, look at the international school. Berbeza, kita ada 10,200, mungkin 27 buah sekolah menengah dan rendah. How are we going to compare dengan private school? Ya? So ada benda, mungkin dari segi kualiti dan kompetensi guru, kita boleh bandingkan. Kerana itu ada merupakan universal. Of course, ada juga faktor-faktor yang mempengaruhi kualiti. Tapi secara keseluruhan kita tidak boleh bandingkan sebegitu. Baik, Doktor. Terima kasih. Saya berhenti di sini. Thank you. Baik, terima kasih Doktor. Jadi yang antara poin penting yang Doktor telah kongsikan tadi adalah keberanian untuk berubah sebenarnya dan mengambil inisiatif dalam konstruk pendidikan sedia ada. Untuk kita sentiasa memastikan pendidikan itu relevan, dan kedua adalah untuk memahami konteks dan juga resources yang ada, sama ada dalam konteks public, private, dan kita tidak boleh nak samakan, tiada satu saiz yang kita boleh muat untuk semua saiz, kan? Okey. Baik, terima kasih sangat Doktor atas perkongsian tadi. Seterusnya kita bergerak ke panelis kedua, iaitu Dr. Tazli. Soalan saya, apakah kemahiran atau kapasiti yang telah, sedang dan perlu dibangunkan dalam sesebuah sekolah dan seseorang pendidik untuk mencapai hasrat-hasrat yang telah kita aspirasikan dalam pendidikan negara? Misalnya kita boleh melihat kemahiran kepimpinan, kemahiran teknologi, kemahiran insaniah dan sebagainya yang perlu dibangunkan dalam sektor pendidikan kita. Silakan Doktor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua. Terima kasih kepada Puan Adila selaku moderator forum ni, dan juga salam pertemuan sekali lagi lah kepada para panel yang kita pernah jumpa sebelum ni sekejap. Dan juga kepada para hadirin yang menonton sesi forum ni lah. Saya berbesar hati atas jemputan ni. Suara saya serak sikit, minta maaf lah. Dalam beberapa hari tak bersihat. So this is not the actual voice, but I'll be sharing lah insyaAllah from what I feel, what I think is very important kepada para pendidik, para cikgu-cikgu. Seperti kita sedia maklum lah, seperti mana yang Dr. Mahendra cakap tadi, kita balik kepada sejarah. Bila balik kepada sejarah ialah kita pendidikan pada zaman kita fix dengan kita pada masa itulah. Maksudnya fix pada generasi pada masa itu. Kalau kita selak balik masa pendidikan yang masa lalu sebenarnya kan,
kebanyakan masa contohnya lah masa saya start bersekolah pada tahun 19 dah almost towards 90s, 1988 baru masuk darjah 1 masa time tu. Jadi masa situasi di situ masa tu masih belum lagi kedengaran tentang bunyi tentang internet, tak ada lagi lah, there is no such thing about that. And most of the time kita semua berhadapan dengan guru, dengan papan hitam lah. Most of the time we listen. It's very teacher centered, cikgu yang mengajar dan kita mendengar dan kita bertanya jika cikgu allow us to ask, ataupun sometimes cikgu akan tanya kita dan kita perlu jawab soalan. That's actually practice semasa kita belajar masa kecil-kecil dululah. Yang mana sebenarnya dia sesuai dengan zaman ketika itu, sebab pada zaman tu masih lagi berlaku zaman, dia masih lagi towards the end of kita panggil zaman revolusi industri 20.0 kan, 20.0. And then suddenly bila saya masuk ke sekolah menengah, dia dah mula dengan era internet. Masa time tu beribu-ribu orang lah, ramai semua kalau nak sambung belajar dekat universiti tu semua nak jadi pakar IT, pakar teknologi kan, ada lagu kan, pakar IT, pakar teknologi tu, they want to be in that direction. So ramailah, maksudnya penggunaan internet starting to evolve. Tetapi apa yang berlaku sekarang, kita sudah berada pada zaman revolusi industri 4.0. Bila zaman revolusi industri 4.0, kemahiran-kemahiran diperlukan untuk kita nurture, untuk kita didik pelajar-pelajar kita tu, dia dah berubah. It evolve. Dia tak boleh lagi bukan sekadar kemahiran untuk macam mendengar atau bertanya jika perlu, tetapi dia memerlukan lebih banyak penglibatan pelajar supaya kemahiran-kemahiran itu dapat dikeluarkan. Contoh, saya ambil contoh lah. Kalau kita kata kita nak latih kemahiran berkolaborasi ataupun communication skill, ataupun kita nak latih kemahiran berfikiran kritikal, kebat contohnya kan, kita selalu sebut saranan kebat. Kita tak boleh ajar pelajar dengan cara, okey kamu semua kena ada kebat. Kita tak boleh cakap macam tu. The practice has to be experiential. Maksudnya pelajar perlu ada pengalaman melalui suasana tersebut dan barulah dia dapat embrace, barulah dia dapat kemahiran-kemahiran tersebut. Contohnya kalau kita nak pelajar-pelajar kita berkolaborasi, kita kena bagi peluang mereka berada dalam tim, dalam pasukan, belajar dalam pasukan. Dengan cara itu baru mereka dapat belajar cara macam mana nak work with each other. Ataupun contohnya kalau kita nak pelajar-pelajar kita ada kemahiran berfikiran kritikal, soalan-soalan yang kita ajukan, bentuk pentaksiran yang kita berikan, perlulah membawa pelajar-pelajar ini kepada aras berfikir yang aras tinggi tadi ni, kemahiran aras tinggi tadi ni. Disebabkan itulah perubahan-perubahan itu perlu dilakukan sejajar dengan kehendak semasa. Sama juga dengan penggunaan teknologi. Sama sekarang kita tengok banyak penggunaan contohnya data raya, big data dan sebagainya, dan penggunaan Internet of Things dan sebagainya. Perkara-perkara ini kita perlu embrace sebab kita tak boleh biarkan contohnya kita nak ulang baliklah cara yang lama, cara yang sama kita belajar dulu. Aku dulu tak belajar macam ni pun jadi je manusia. We cannot say like that. Kalau yang macam tu, itu adalah satu benda yang kita perlu letak tepi. Kita memang kena tolak tepi. Okay, sebab most of the time selalunya kita akan dengar macam itulah. Kalau kita buat macam ni pun jadi juga manusia. Contohnya kan, those are the things that we need to avoid. Kita memang kena hindarkan sebab apa yang anak-anak kita, generasi masa depan akan lalui memang akan berbeza. Memang dan kita sendiri sebagai seorang pendidik, kita pilih untuk jadi seorang pendidik, we need to make that change. So among the thing yang saya rasa diperlukanlah dalam menjadi satu keperluan kepada para pendidik ni ialah untuk macam Dr. Mahinda cakap tadi juga, everything need to be done in berdasarkan kepada kajian dan research. Dan sepatutnya guru-guru ini sebagai pendidik, kita sebenarnya jadi leader, kita lead our class. Kalau kita tak jadi leader, ketua panitia ataupun jadi pentadbir sekolah pun, still we are actually the leader in our class. And we should allow ourselves to make that changes. Kita yang sepatutnya membenarkan diri kita buat perubahan tu atas kesedaran diri kita, bukannya atas arahan, bukannya atas suruhan. Sebab saya faham bahawa kadang-kadang mungkin kita rasa terpaksa kerana benda tu datang daripada pihak atasan. And kita tak clear dengan big why kenapa sebenarnya kita nak buat perubahan tersebut. So sekarang ni yang penting, yang pertama sekali, para pendidik kena jelas tentang apa itu big why untuk kenapa kita perlu berubah. Dan sepatutnya para pendidik ambil inisiatif dan usaha tersendiri untuk membawa perubahan tersebut. Dan insya-Allah one day that we kalau sebenarnya kita beraspirasi, kita memang ada aspiration yang kita nak berubah, yang kita nak tukar,
There's plenty of opportunity out there. Banyak peluang di luar sana untuk kita melakukan perubahan terutama dalam kelas kita. Melainkan kalau kita sendiri sebenarnya, alah tak apalah, tunggulah arahan sampai. Ini adalah satu sikap yang sebenarnya tak sepatutnya ada dalam diri sebagai seorang pendidik kan. Sebab kalau kita ingat dalam hadis Rasulullah pun selalu sebut, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi. Setiap kamu adalah pemimpin dan kamu bertanggungjawab atas apa yang kamu pimpin. So based on our class, kita bertanggungjawab atas kelas kita. Kita bertanggungjawab atas apa yang kita nak jadikan pelajar kita. Outcome pelajar kita tu, itu yang kita kena dipertanggungjawabkan. Bukan sekadar, okay, tak apalah asal complete syllabus jadilah kan. Jadi itu adalah satu perkara yang kita kena put in our mind. Kita kena have conscious. Maksudnya kita kena conscious bila kita nak latih pelajar kita, kita nak didik pelajar kita, kita kena conscious sebenarnya apa yang kita nak mereka dapat daripada kelas kita, daripada apa yang kita lakukan kepada mereka. So itu yang saya rasa satu keperluan yang sangat besar lah. Antara kemahiran yang seterusnya yang saya rasa diperlukan juga ialah kemahiran untuk melakukan action research. Sebab pada saya, para pendidik perlu berusaha untuk menjadi seorang scholar teacher. Scholar teacher ni bila masa kita melihat kepada, contohnya kita menghadapi masalah dalam kelas kita. Dan kita kalau kita contohnya nak buat inovasi dalam kelas kita, inovasi ni bukan datang daripada macam tiba-tiba dapat ilham, dapat wahyu. Sebenarnya kita kena banyak membaca. We need to read a lot, we need to go to the literature, we need to look at apa yang orang lain dah buat dan kita cuba praktiskan, kita cuba inovasikan dalam kelas kita. Itulah sepatutnya sikap sebagai seorang scholar teacher yang kita cuba lakukan untuk membantu anak murid kita lah. So Puan Nadila. Baik, terima kasih Doktor atas perkongsian tadi. Bahkan kita dah ada soalan tambahan yang saya akan bawa ke pusingan kedua berkaitan dengan perkongsian Doktor mengenai data tadi. Bagaimana big data sebenarnya amat diperlukan untuk kita melihat sektor mana yang kita perlu tambah baik dan sebagainya. Jadi saya juga nak ingatkan kepada para peserta boleh terus bertanya soalan melalui pautan menti ataupun boleh nyatakan soalan anda di bahagian chat. Okey, soalan seterusnya kepada Puan Salika. Kita akan tanyakan soalan yang sama kepada kedua-dua Puan Nelly dan Puan Salika. Memandangkan kedua-duanya dari sektor korporat dan kita amat berbesar hati apabila sektor korporat negara melihat pentingnya pendidikan, pentingnya untuk sama-sama berkolaborasi dalam membangunkan pendidikan negara kita lah ke arah yang lebih baik. Sebab it takes a village kan to raise a child. Okey, jadi apakah pengalaman dan pandangan Puan Salika dahulu tentang kesedaran dan usaha sektor korporat di Malaysia dalam mendukung hasrat pendidikan? Adakah ini fenomena yang baru atau sudah lama atau bagaimana? Silakan Puan. Terima kasih Adila. Salam sejahtera kepada ahli-ahli panel dan para hadirin semua. Memang saya setuju sekali that it takes a village. Tapi masa saya perhatikan word cloud tadi tu, saya cari, tak ada siapa pun yang typekan sektor swasta atau korporat. Aduhai. Tapi memang saya rasa ini satu peluang ya. Satu peluang untuk saya akan mungkin galakkan kita boleh memperluaskan ekosistem sekolah dan membuka lebih peluang untuk sektor swasta memberi sumbangan atau sokongan dalam pelbagai-bagai bidang dan cara. Saya pasti Encik Mahinda, Dr. Mahinda dan also Puan Nelly akan setuju juga dan kami memang sentiasa sudi menyokong ya. Saya boleh bagikan contoh-contoh dalam peredaran zaman ni misalnya, sektor korporat boleh berikan pendedahan tentang pelbagai kerjaya baru atau kerjaya yang akan datang. Dan kesedaran ni boleh kita bagikan kepada pegawai-pegawai dan juga pada guru-guru. Dan ini juga termasuk juga untuk memberi kesedaran tentang peluang di bidang teknikal atau vocational ya. Jadi terdapat pelbagai pekerjaan-pekerjaan yang baru muncul
Sebagai contoh, pakar e-dagang, jurutera alam sekitar, jurutera kecerdasan buatan atau artificial intelligence, penganalisis big data dan sebagainya. Jadi pemimpin-pemimpin dari industri boleh memberi inspirasi kepada para guru, para pegawai-pegawai juga dan murid-murid, mendorong cita-cita mereka untuk memikirkan kejayaan-kejayaan yang lain ini. Itu satu contoh. Dan juga mungkin para hadirin tahu bahawa salah satu inisiatif dan program daripada sektor swasta adalah terbit daripada professional services di PwC juga. Saya akan ceritakan perjalanan Teach for Malaysia. Mungkin para hadirin sudah tahu bahawa PwC yang memberikan dorongan kepada 2 pakar perunding dari firma kami. Lebih dari 10 tahun dahulu ya. Saudara Zamir dan Kiran, pada masa itu mereka bekerja di PwC dan mempunyai impian untuk memberikan peluang kepada pelajar-pelajar sekolah di Malaysia untuk merealisasikan potensi mereka melalui akses kepada pendidikan yang berkualiti. Jadi pada masa itu 2 orang konsultan ni datang pada Salika dan bos-bos kami di PwC dan kami memberikan galakkan kepada mereka dan memberikan kebenaran untuk mereka meluangkan masa untuk membentuk idea bernas mereka supaya hasrat yang murni ini akan tercapai. Tapi pada masa itu 10 tahun yang lalu, Salika memang tak sangka Teach for Malaysia akan terus berjuang sampai hari ini untuk menjalankan program-program mereka dah lebih dari 10 tahun dan telah melatih lebih dari 400 teaching fellows. Dan fast forward untuk hari ini, kami pula berganding bahu dengan alumni Teach for Malaysia, pemimpin-pemimpin muda dari Edvolution Enterprise yang berpengalaman mengajar di sekolah sebagai guru dengan program Teach for Malaysia ini dan bersemangat untuk teruskan berusaha untuk meningkatkan tahap pembelajaran di sekolah kita dalam pelbagai cara dan salah satu darinya adalah melalui program ALP ya. Jadi ini adalah satu contoh di mana sektor korporat menyokong dan membantu pemuda-pemuda yang ingin make a difference ya untuk mempertingkatkan tahap pembelajaran di sekolah-sekolah kita. Saya ada lagi contoh-contoh lain, tapi saya akan ke poin saya yang kedua, iaitu meningkatkan kemahiran digital di sekolah-sekolah. Saya rasa sektor korporat boleh banyak menyumbang juga untuk meningkatkan kemahiran guru-guru dalam bidang literasi digital supaya dapat menggunakan teknologi dalam kurikulum pembelajaran dan pedagogi pengajaran mereka. Saya tahu pihak Kementerian Pendidikan sedang berusaha untuk mempertingkatkan infrastruktur dan aplikasi IT di sekolah-sekolah, terutamanya sekolah-sekolah luar bandar, termasuk sekolah-sekolah di kampung saya yang memang internet connection amat lemah ya. Ramai guru-guru sekarang mungkin sudah mula gunakan platform Delima ditaja oleh Google, Microsoft, Apple. Ini semua sektor-sektor swasta yang bertujuan untuk menjadikan pengajaran lebih mudah dan lebih produktif. Jadi dengan dorongan pada platform digital dan teknologi baru menyokong pembelajaran digital, terdapat kesedaran bahawa terdapat banyak isu-isu asas terutamanya cara kita mengajar dan akses internet yang kita masih belum menangani. Tapi saya sudah nampak ada banyak kesedaran dan banyak movement untuk memperbaiki semua ini ya. Tapi yang amat penting di sektor korporat juga kami alami ialah penukaran minda dan cara kerja kami. Jadi kami kena embrace. Tadi saya perhatikan Dr. Mahinda nak belajar macam mana kita split screen. Nah, itu satu growth mindset yang saya amat rasa terkilan ya, sebab di sektor korporat pun kami memang nak berusaha untuk tukar cara kerja, tukar cara minda, sentiasa embrace teknologi. Jadi yang ini adalah satu opportunity yang kami boleh tolong dan memberi sokongan dan bantuan. Saya bagi satu contoh program community guru digital learning yang
disponsor, ditajuk oleh PwC dan Arus Academy. Kami mengukuhkan kreativiti dan critical thinking bagi cikgu sekolah, menggalakkan juga cikgu-cikgu memikirkan cara-cara baru untuk mengajar di alam maya masa pandemik mula, masa lockdown dulu. Kami semua pun macam blur kan, di sektor corporate pun tak tahu macam mana nak gunakan cara virtual dan online. Jadi dengan program community guru digital learning ni, kami telah menghasilkan bahan-bahan pembelajaran digital membantu cikgu-cikgu, dan kami juga usahakan program ini di kampus digital, di mana kami membentuk modul-modul pendek untuk gunakan spreadsheet, gunakan PowerPoint, bagi tips ada tata tertib digital atau what we call digital citizenship. Sebab tata tertib digital ni adalah alam baru, ya, bukan semua orang sedar. Jadi selain daripada digital, kami juga boleh membina pelajar masa depan yang memberikan peluang untuk membentuk problem solving skills, design thinking skills dan sebagainya. Jadi inilah contoh-contoh bagaimana sektor swasta boleh memberi sokongan dan juga mengganding bahu untuk memperluaskan ekosistem di sekolah-sekolah, ya. Jadi banyak lagi contoh-contoh yang saya boleh share, tapi saya akan pause sekarang supaya boleh jemput Puan Nelly Francis pula memberikan pendapat beliau dari sektor korporat juga. Silakan Puan. Terima kasih Puan Salika. Ya, soalan yang sama untuk Puan Nelly. Terima kasih. Terima kasih Adila dan terima kasih Puan Salika. Saya rasa banyak yang Puan Salika sebut tadi adalah similar dengan apa yang kami daripada Petronas buat. Tapi saya suka nak sebutkan semula apa yang Dr. Mahendra mention tadi. Kita tidak menyatakan pendidikan kita, sistem pendidikan kita tidak bagus. We are good, we can be better, but we want to be the best. And that's why all of us are here, because we want to make sure that all of us are going to be ready to change for the better. So sebagai pemain industri, kami mengambil atau we take the product from the education system, and sebab itulah sektor korporat memainkan peranan yang penting untuk memastikan pelajar-pelajar mempunyai apa yang diperlukan untuk boleh berkhidmat dalam industri dengan lebih baik. Kami di Yayasan Petronas percaya pendidikan adalah sangat-sangat penting untuk pembangunan negara dan daripada industri. So much so that education is embedded in the objects of Yayasan's constitution untuk menggalakkan kemajuan dan pembangunan modal insan serta keupayaan melalui penyediaan bantuan dan latihan pendidikan. Bila kita bercakap tentang pembangunan negara, masa depan negara, saya rasa kita semua akut. Ianya terletak pada anak-anak atau pelajar-pelajar masa ini. Dan sebab itulah kita semua sekali lagi mahu memastikan pendidikan akan dapat membolehkan pelajar-pelajar ini yang akan menentukan masa depan negara akan dapat memberikan yang terbaik untuk kita pada masa hadapan. Sektor kami, strategi kami daripada sektor korporat ada dua. Okay, pertamanya, suka saya nyatakan kami bukanlah we may not have the expertise in education, okay, and we may not have the capacity to actually do formal education. Tapi kami tahu apa yang industri perlukan. Okay. Our focus is on STEM sebab itulah yang diperlukan dalam sektor industri kami. Dan sebab itu kami bekerjasama rapat dengan Kementerian Pendidikan dan juga agensi-agensi NGOs yang membuat berbagai-bagai program untuk membantu meningkatkan lagi kualiti pelajar yang kita produce daripada sistem pendidikan kita. Dan apa juga yang kami lakukan, dilakukan dalam pelbagai peringkat. It's not going to be just one party yang play a part, and that's why we believe that we need to do for the students, for the teachers, for PPDs in this case, for parents including. Everybody plays a part. So that's where I guess the
apa quote tadi, that it takes a village to reach to bring up, to raise a kid, is so true. Untuk pelajar, pada kami ada berbagai-bagai program yang telah kami lakukan, sama seperti apa yang Puan Salika mention tadi, untuk meningkatkan, for example, digital skills untuk students, analytics, because kemahiran ini adalah antara kemahiran yang diperlukan oleh industri pada masa ini. Tapi pada masa yang sama, kami juga realize there will be a lot of students yang akan tertinggal sekiranya, sekiranya kita tidak memastikan tiada pelajar yang terlepas hanya disebabkan kemiskinan. Sebab itu salah satu program yang kami buat sejak beberapa tahun lalu, dan every year memang kita akan buat, is the Back to School program. Tahun ni kami memastikan 21,000 pelajar yang kurang berkemampuan di seluruh Malaysia diberikan bantuan untuk mereka dapat melanjutkan atau meneruskan pembelajaran dan tidak tertinggal just because they come from an underprivileged family. Itu untuk students. Kami juga memastikan pelajar-pelajar yang ketinggalan disebabkan oleh PDPR tidak terus ketinggalan dengan membekalkan pelajar-pelajar ini dengan digital devices, including internet access, for them to be able to continue online learning. Kami ada program Coding for All, STEM School Adoption, and all these programs adalah untuk memastikan pelajar-pelajar akan dapat meneruskan pengajian dengan baik. Dan saya tak nak terangkan semua program-program ini. Please do visit our website or follow social media kami untuk mengetahui program-program ini. Untuk guru-guru, TFM plays a very big part untuk program Duta Guru kami, which is a long-term program, dan saya dipahamkan ada beberapa peserta ALP di sini juga adalah dari kalangan pemimpin PDG. Syabas semua. Kepada PPD, untuk para PPD, pegawai pendidikan daerah, ALP adalah salah satu program yang kami percaya dapat menyumbang, di mana kami boleh menyumbang untuk membantu para pegawai untuk memainkan peranan yang sangat penting dalam menyokong sekolah-sekolah di daerah masing-masing. Dan untuk ibu bapa, salah satu program yang kami ada pada masa ini adalah untuk membawa ibu bapa untuk sama-sama menjadi tutor kepada anak-anak mereka. Ini dalam program BOLD kami, di mana kami membawa ibu bapa untuk menjadi tutor untuk memastikan anak-anak mereka boleh membaca. Ini adalah anak yang tertinggal disebabkan ketiadaan tools untuk mereka belajar secara online semasa pandemik. Dan kita tahu pendidikan starts dengan literasi. Iqra, kita kena boleh membaca dulu, then only you will be able to learn. And that's why kami rasa program ini sangat-sangat penting untuk anak-anak di luar sana. Strategi kedua kami sebagai organisasi yang terlibat dalam industri, kami mengambil pakai pengetahuan dan pengalaman industri kami untuk memastikan program-program kami mengambil kira perspektif industri. Sebagai contoh, pemberian beasiswa untuk pelajar-pelajar mengambil kira kriteria bidang-bidang yang diperlukan, mata pelajaran yang pelajar-pelajar wajib mempunyai kemahiran dan sebagainya. Dan daripada segi sahsiah, kami berkongsi untuk memberi motivasi kepada pelajar-pelajar untuk mengetahui cabaran yang ada di luar sana dan tips untuk mengatasinya. Kami bawa our young engineers yang lebih dekat dengan pelajar-pelajar untuk mereka bercerita what it takes for them to be there. Kami bawa pakar-pakar yang berpengalaman 20-30 tahun seperti Dr. Syahida untuk para pelajar melihat what it takes to be there, to be the expert dalam the industry. Kami bawa pencarah-pencarah kami daripada Universiti Teknologi Petronas kami. Saya rasa Dr. Tazli pun pernah terlibat dalam program ini untuk para pelajar melihat what is it like and what is expected for them to be in college. The technical industry that we are in
don't just need university graduates, tapi we also perlukan high skilled individuals dalam berbagai vocational areas. Sebab itulah kami juga bawa pencara-pencara kami daripada Institut Latihan Perindustrian INSTEP untuk para pelajar mengetahui berbagai bidang cabang yang mereka boleh pergi selepas tamatnya SPM nanti. Pekerja-pekerja Petronas through our volunteers program turut sama terlibat dalam menyumbang memastikan pelajar faham dan dapat melihat apa yang diperlukan dalam industri. Petroleum engineering itu apa, geologis itu apa bezanya civil engineer dalam oil and gas industry dengan civil engineer dalam industri pembinaan lain, apa pentingnya material science dalam industri ini, what does a chemist do, what does a chemical engineer do, dan of course what kind of lawyers do we need? What kind of accountants do we need? Even new areas, psychologists, sociologists are among the areas where we want children or pelajar-pelajar to be able to master themselves in so that they can be with us in the industry in the future. Dan semua ini hanyalah untuk memberi perspektif kepada pelajar betapa luasnya pilihan mereka untuk menjadi pemacu masa depan negara. Itu saja Adila buat masa ni. Terima kasih, sangat komprehensif dan fokus Petronas adalah kepada pendedahan dan kemahiran pembangunan industri untuk diberikan bukan sekadar pada pelajar tetapi juga kepada pendidik di peringkat sekolah dan juga menengah. Okey, baik, itu pusingan pertama kita. Kita bergerak ke pusingan kedua kita. Dalam pusingan ini, kita amat galakkanlah supaya ada sesi interaktif dan soalan ataupun perkongsian pandangan dan cadangan oleh para peserta dengan para panelis. Boleh nyatakan soalan anda di ruangan chat ataupun boleh masukkan soalan di ruangan soalan dalam menti.com seperti pautan yang telah dikongsikan. Baik, kita dah ada beberapa soalan. Saya akan bacakan soalan pertama oleh Puan Susilawati Nasution dari Indonesia. Beliau bertanyakan bagaimana cara untuk menggunakan internet supaya pelajar yang mempunyai ambition, mempunyai cita-cita untuk belajar dengan cara teknologi dapat diaplikasikan di sekolah. Ada panelis yang nak menjawab soalan ini? Mungkin Dr. Tazli, sebab soalan ni ditanyakan selepas Dr. Tazli habis berkongsi tadi. Mungkin boleh kongsikan juga tentang data dan sebagainya, Doktor? Alright. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih di atas soalan yang diberikan. Sebenarnya bila kita sebut tentang penggunaan internet dalam teaching and learning dalam pengajaran dan pembelajaran ni, banyak kita kata sebenarnya sekarang ni kalau kita ikutkan tools dan penggunaan teknologi tu memang banyak cara dan banyak perkara boleh buatlah dengan menggunakan tools dan teknologi. Tapi saya selalu highlight satu perkara yang penting lah. Bila kita nak gunakan teknologi, contohnya seperti tools ataupun daripada internet dan sebagainya dalam kelas contohnya, yang penting sekali ialah kita perlu tahu apakah pedagogi yang kita nak guna. Sebab a fool with a tool is still a fool. Faham Maksudnya kalau kita tahu ada teknologi tapi kita tak tahu kaedah melaksanakannya, penggunaannya, pedagogi apa kita nak guna dan sebagainya, ia tidak membawa makna apa-apa. Dia cuma sekadar teknologi yang datang dan berlalu pergi. Sebenarnya kita nak teknologi ni satu, bila kita apply certain kind of tools ataupun teknologi dalam kelas kita ataupun dalam pengajaran dan pembelajaran, dia akan membantu. Satu ialah membantu dari segi pembelajaran pelajar. Yang kedua ialah dalam melaksanakan PMP, PDPC ni contohnya, memang banyak contohnya pedagogi tertentu, dia a bit taxing. Kadang-kadang dia akan mengambil masa yang agak lama. Contohnya kalau kita nak buat project based learning ataupun contohnya kalau kita nak buat team based learning yang memerlukan ada elemen-elemen peer rating, peer feedback dan sebagainya. Bila kita gunakan tools-tools dan teknologi yang sebegini, dia akan dapat membantu satu memudahkan kerja
kerja guru, dan juga membantu dari segi pelajar untuk menggunakan teknologi supaya dapat buat kolaborasi. Jadi tak perlu tunggu, contohnya kalau nak buat discussion, tak perlu tunggu datang ke sekolah untuk buat discussion. Online pun dah boleh buat discussion contohnya. Itu adalah salah satu kemudahan dari segi teknologi kan. Dan kita rasa saya bila kita jadi pandemik dalam tempoh 2 tahun, 2-3 tahun ni memang dia the blessing lah sebenarnya. It's a blessing in disguise. Sebelum ni memang saya sendiri sebelum ni pernah pegang jawatan pengarah pusat teaching and learning masa bekerja di Universiti Engineering Petronas. Memang kita pada masa tu dengan bila kita try to make the educators ni embrace the technology, everybody feels scared and afraid. And suddenly when pandemic happened, everybody being forced to do that, which is good. Maksudnya ialah satu kebaikan. Dan saya mengharapkan apabila kita masuk tempoh endemik ni, janganlah kita terus tinggalkan kan. Kita maksudnya kita let go, kita macam seolah-olah tak ada apa berlaku. Sedangkan we should move to that particular new norm. To that new norm tu memang kita kena move forward dan kita kena cuba untuk try to embed in. That's why it is also good to look into, for example, penggunaan hybrid learning. And beza tau, hybrid classroom dan hybrid learning is totally two different thing. Jadi tapi ini adalah satu benda yang sebenarnya para pendidik kena cuba explore. Dan kita kena lihat kesesuaiannya dengan pelajar kita lah. Jadi saya boleh katakan kita tak boleh kata pukul rata. We cannot just simply one size fits all. We already need to make sure that kita personalize betul-betul dengan apa yang pelajar kita perlukan. Dan daripada situ barulah kita boleh decide sebenarnya teknologi yang kita nak guna untuk membantu para pelajar kita. Sekian. Okay, terima kasih Dr. Tazli atas perkongsian tadi. Soalan seterusnya dari Cikgu Puan Yogi. Adila, kalau saya boleh just tambah satu ayat saja kepada apa yang disebut oleh Dr. Tazli. Ya. Pertama, bila Dr. Tazli mula, dia gunakan satu perkataan yang penting, collaborative teaching and learning. Right? Dan untuk menjawab soalan ini, dia letakkan dengan begitu betulnya peranan teknologi, dan saya nak utarakan ini melalui apa yang disebut oleh Bill Gates sendiri. Technology is just a tool, but in terms of getting the kids working together and motivating them, the teacher is the most important. So, maka kita kena clear tentang peranan teknologi, internet dan sebagainya, and all the various tools, dan bagaimana yang penting, apa yang Dr. Tazli sebut tadi, it's the pedagogical use of tools in teaching and learning. So, peranan guru itu merupakan sama penting ya, dalam nak memesatkan atau nak menarik minat murid dan sebagainya pada penyoal kita tadi. Ya. Thank you. Terima kasih Dr. Mahinda atas tambahan poin sebentar tadi. Mengingatkan saya saya rasa Puan Salika kot yang sebut, iaitu growth mentality. So bukan sekadar pelajar, tapi guru juga, walaupun mungkin tak tahu skill tersebut, tapi perlu ada growth mentality untuk terus belajar dan meningkatkan kemahiran teknologi kan. Okey, baik. Soalan seterusnya dari Cikgu Yoges. Not all students are academically good, especially the B40 students who are seriously affected due to the pandemic. How can we bring in the skill trainings into ordinary secondary schools as early as Form 1 rather than wait for them to be dropouts? Thank you. Ada mana-mana panelis yang nak ambil soalan ini? Mungkin Puan Salika atau Puan Nelly, sebab sebentar tadi ada kongsikan tentang bagaimana skill training perlu dimulakan awal sejak sekolah menengah. Silakan mungkin Puan Salika boleh? Saya akan galakkan learning by doing, ya, experiential learning, dan buat projek-projek daripada mula-mula lagi di sekolah, melainkan daripada belajar dari textbook. Textbook akan memberikan teori, tapi lebih banyak kalau kita galakkan pelajar-pelajar kita buat projek yang mungkin simple dan basic dulu. Lama kelamaan diorang akan develop these skills, ya. Macam masa pandemik, murid-murid kita sekarang sudah mendapatkan skills untuk buat spreadsheet, PowerPoint, semua lebih
pantas lagi sebab perlu buat daripada just relying on textbook. Jadi Salika syorkan kalau kita nak bagi projek untuk budak-budak, bagi diorang explore sendiri apakah skills yang diorang boleh gunakan untuk menjayakan projek-projek that they can use in real life. Yes, itu satu cadangan saya. Okay, terima kasih. Dr. Mahinda, Puan Nelly atau Dr. Tazli? Silakan Puan Nelly. Mungkin. Tak banyak yang saya boleh tambah daripada apa yang Puan Salika dah sebut. Experiential learning memang adalah satu cara yang paling baik untuk membolehkan para pelajar belajar dengan lebih cepat. Let the theory comes later, tapi dia apply apa yang mereka telah pelajari, dia tengok macam mana benda itu terjadi, then only they will realise the reasons or the explanation behind why it happens like that. Yeah, so saya rasa experiential learning is one of the best thing to expose para pelajar untuk mereka dengan lebih cepat dapat membina pengetahuan dalam apa bidang yang mereka ceburi. Baik, Dr. Mahinda ada nak tambah tadi? Kalau saya nak tambah. Pertama sekali saya nak puji soalan itu kerana itu bukan soalan yang baru, sebenarnya soalan yang lama tetapi tidak terjawab. Why? Because kita kena faham dan saya setuju bahawa bila pelajar lepasan sekolah rendah, mereka dah lebih kurang dah tahu mereka cenderung ke bidang atau kumpulan bidang yang mana. Kami semasa di universiti tahun 87 melawat negara Jerman Barat. Dan dalam lawatan ke sekolah, bila kita tanya, kami difahamkan bahawa di sekolah rendah, bila mereka sebelum ke menengah, ibu bapa, kaunselor dengan murid duduk bersama untuk bincang laluan pendidikan yang mana akan mereka ikuti. Science, arts, or technical and vocational. So they make a decision at that point. Ke arah mana pelajar itu nak pergi. Kerana pelajar mempunyai kecenderungan ke bidang-bidang tertentu. So untuk itu, sememangnya pendekatan sebegini melibatkan dana yang besar. Dana yang besar kerana ramai juga yang pada masa ini cenderung dan berminat dalam bidang-bidang vocational. It's slowly moving towards that. So I think bila Puan Nelly dengan Salika sebut tentang experiential learning dan apa yang Dr. Tazli sebut tentang jangan kita balik ke, kita dah ada di new normal ni, what is the way forward? Saya pernah cadangkan dalam webinar, mungkin bagi setengah peringkat persekolahan itu, hanya mungkin perlu bersekolah 4 hari saja. Hari kelima itu ialah untuk experiential learning. Whether it's OTJ on the job, some kind of perantisan untuk pelajar ini, supaya dia dapat kaitkan the theory and the practice untuk apa yang dibuat. Of course, ia melibatkan logistics yang tinggi, perancangan yang tinggi. But if you want to not only think out of the box, kita sudah sampai ke zaman kita soal why is the box there in the first place, right? Not what's in the box. We need a drastic mindset change kalau kita nak ke arah fikirkan what's going to. Saya tahu bahawa cikgu yang tanya soalan ni sebagai bekas bermula sebagai seorang guru, saya tahu bahawa bila pelajar dalam kelas tu dia tak begitu cenderung ke arah akademik. Dia mungkin cenderung, tetapi dari segi peringkat yang tertentu saja, dia lebih kepada hands-on apa yang dia nak buat. Pada tahun 70-an dan 80-an, bila pertama kali saya jadi guru, kita selalu asyik. 8 kelas akan ambil SRP, masa itu dia panggil SRP ya, tahun 80-an. Dan hanya 4 kelas akan ke Form 4. 4 kelas lagi pada umur 15 plus are already on the street. And we
sorry, I'm one of the culprits. We used to say, wow, the naughty ones are out of the school. But many years later, as an educationist, a more matured educationist, I realized what happened. That was a wrong move. Sebab murid-murid itu tak tahu nak pergi ke mana. Zaman itu tak adalah institut kemahiran yang begitu banyak pada tahun 80-an. So they were going on cottage industry lah. Pergi belajar macam mana nak buat lay mosaic, macam mana nak buat bricklaying. They were out there in society tanpa kemahiran. Tapi sekarang dah berlaku peralihan zaman, sepatutnya kita ada lebih banyak jawapan untuk soalan yang dikemukakan oleh peserta tadi. Thank you for being long-winded. No, Doktor, sangat ni ya, bahkan mengingatkan saya. So baru-baru ni saya dan beberapa teman sajalah kita tengok apa kriteria jenis-jenis pekerjaan di negara-negara maju yang dikira sebagai kritikal tau. Jadi kalau dekat negara kita STEM lah kan jawapannya kan lazimnya. Tapi rupanya di negara-negara membangun macam New Zealand, Australia, bidang kerja vocational dikira sebagai bidang kerja yang sangat kritikal. Bahkan ada laluan khas untuk mendapat visa di negara-negara maju ni kalau kita punya kemahiran vocational ni, dan tak perlu pun degree atau ni, sekadar cukup bukti yang kita ada skill-skill tersebut. Dan Malaysia pun dalam sejak kebelakangan beberapa tahun yang lepas, kita pun dah mula bercakap tentang vocational, sekolah vocational pun dah dinaik taraf menjadi college dan sebagainya. Jadi kesedaran itu ada, tetapi saya rasa apa yang ada dikongsikan di ruangan chat, mungkin walaupun kesedaran sudah ada di peringkat dasar, tetapi perlunya untuk kita menginovasikan latihan-latihan yang diberikan kepada guru-guru untuk perkembangan guru-guru tersebut, supaya dia dapat membawa juga perubahan-perubahan industri, tuntutan-tuntutan baru dalam industri ini ke dalam bilik darjah dan juga ke dalam konteks sekolah. Baik, perkongsian yang sangat menarik. Dr. Tazli ada nak tambah? Ada nak tambah sikit. Okay, silakan. Sebut tentang experiential learning ni, masa saya pernah visit masa saya terlibat dengan Jabatan Kuasa Kajian Dasar Pendidikan Negara sekitar tahun 2018-2019. Saya pernah buat satu jeraya wara lah, pergi ke sebuah kampung nelayan di Kedah. Dia masalah dekat situ ialah masalah kedatangan, attendance. Bila masa time kalau ada aktiviti untuk perisikan bilik, contohnya kan aktiviti yang berkaitan dengan perikanan ni, pelajar tak akan datang ke sekolah. Pelajar sebab dia have a tendency untuk ponteng dan dapat buat duit lah sebenarnya, buat make some money. Saya utarakan soalan kepada sekolah, kenapa tak bawa aktiviti tu masuk ke dalam sekolah? Contohnya aktiviti macam tu sebegitu, matematik boleh belajar di situ, sains boleh belajar di situ, kan? Contohnya kalau kita bawa masuk jala letak dalam kelas, sebenarnya there are so many activity yang kita boleh buat dengan jala tu. And because the problem with some of us is actually bila kita melihat education ni ialah mengeluarkan diri daripada setengah orang, dia kata nanti kau belajar tinggi-tinggi, kau tinggalkan, kau dah tak buat dah, tak jadi kerja nelayan macam abah dah, macam contohnya tu kan. Ataupun anak-anak orang asli contohnya kan, bila belajar tinggi-tinggi nanti keluar bekerja dekat bandar. Itu adalah satu mentality yang kita tak boleh, kita kena reshape balik that kind of mentality. Sebenarnya kita kalau mereka nak bekerja sebagai nelayan, be it as a fisherman, tapi they are much more advanced in using the technology, for example. Itu yang kita mahukan bila kita bawa pendidikan ke dalam alam mereka. Bukan sebenarnya pendidikan ni menyebabkan mereka ni dah tinggalkan apa yang telah mereka lakukan sekarang. Sebab tu saya kata we have to be very careful dengan apa yang kita cuba utarakan. Kalau kita nak bawa contohnya pada orang asli, saya sangat suka dengan kaedah outdoor based learning. Instead of kita bawa anak-anak orang asli duduk dalam kelas contohnya, mendengar apa yang cikgu tu ajar dan dia menyebabkan dia bosan dan dia tak nak datang sekolah, why not actually the school is being carried out under the tree, seperti mana our global teacher award Mr. Samuel Isayah juga kan, he did that. He actually lesson under a tree, for example. Dan sebenarnya banyak di sekeliling kita tu,
kita boleh convertkan pengetahuan anak-anak rasli contohnya ke dalam subjek sains, subjek matematik, dan it is enriching sebenarnya kepada mereka dan mereka boleh dapat make sense. Sebab salah satu benda yang saya sentiasa anjurkan kepada guru-guru dalam training saya ialah dipanggil teknik dia adalah teknik advanced organizing. Maksudnya kalau kita ajar sesuatu benda, kita kena connect dengan whatever previous knowledge yang pelajar-pelajar ni ada. Barulah dia dapat make sense dengan the new knowledge yang dia akan belajar. Sama juga dengan pelajar-pelajar yang tadi bila kita nak ada satu contoh lah sebelum saya last ni. Budak-budak sekarang kan pelajar-pelajar dia suka main game, online game. Roblox, Minecraft, all this kind of thing. Anak saya darjah 3, dia tak pernah belajar lagi pasal coordinate matematik and so on. Tapi dia boleh buat masa main online game tu dia boleh tanya dengan sepupu dia, Afiq, kau punya coordinate berapa? Wait, coordinate? Dia tanya coordinate. And then he can relate whether the distance of the coordinate tu, whether he is close ataupun jauh daripada sepupu dia masa tengah main online learning tadi. So you see that actually the kids naturally are problem solver. Kita sebenarnya adalah sebagai manusia, kita naturally adalah problem solver. Dan sepatutnya kita kena bawa kaedah yang sebegitu dalam kelas, dalam pengajaran kita instead of being deductive. Instead of being didactic kan, didactic teaching ni maksudnya ajar by lesson, tak ada aim, tak ada goal towards the end exam contohnya kan. Itu adalah satu perkara yang kita kena cuba move away from that, dan only then barulah kita dapat menarik sebenarnya lagi minat pelajar-pelajar untuk datang ke sekolah, untuk improve their skill, especially kalau kita dapat berikan experiential learning ni adalah satu benda yang memerlukan banyak planning, memerlukan banyak perancangan, memerlukan banyak involvement, but it works insyaAllah. Saya selalu kata, instead of covering the syllabus, let the student uncover the syllabus. Thank you. Wow. Okay. Saya rasa sangat teruja lah dengar perkongsian ni, banyak idea-idea yang saya harap sangat kita boleh sama-sama bangunkan dengan kapasiti masing-masing kelak. Okay, saya nak minta untuk Sekretariat Edvolution naikkan soalan di Mentimeter, kalau boleh di screen, untuk kita bacakan dan dapatkan respon daripada para panelis. Okay, tengah loading. Okay, ini soalan yang kita lontarkan kepada para peserta tadi. Okay, dah banyak dah ibu bapa, komuniti, guru. Tengok apa yang Salika minta tu ada tak? Belum ada. Industri. Mana? Dah ada. Industri, corporate. Okay. Kalau tidak. Okay, ada satu soalan kepada Dr. Tazli atau mungkin mana-mana panel lah kalau nak ambil soalan ni juga. Terdapat semakin banyak organisasi nirlaba atau non-profit yang berfokus kepada pembangunan pendidikan di Malaysia. Saya rasa ni non-profit organisation. Boleh Dr. kongsikan fenomena ini dan impak kepada pendidikan negara kita? Silakan Doktor. Alright, sebab soalan tu dia tulis nama Dr. Tazli, dah saya kena jawab lah, kalau dia nak pass ke orang lain dulu. Itulah. Okay. Alright, saya sebenarnya saya salah satu daripada apa yang ada sekarang ni lah. Maksudnya we just establish a company where actually we're not looking that much for the profit, but to help the educators, to train the educators, especially on the modern pedagogical punya strategies as well as technology. Dan saya nampak sebenarnya kemunculan ataupun syarikat-syarikat yang berasaskan kepada pendidikan ni, maksudnya bisnes yang berkaitan pendidikan ni ada dua. Satu, dia adalah mereka yang betul-betul nak cuba solve the problem in education. Maksudnya memang kita ada problem, even actually kata kita punya sustainable development goal by 2050, kita nak ada quality education. And we are actually striving towards that. Kita nak menghala ke arah tu. Dan saya nampak kemunculan syarikat-syarikat ataupun company-company non-profit organisation ni yang cuba untuk membantu pendidikan kita. That is a very satu perkara yang sangat excellent, sebab kita kata, as I said lah, sebenarnya kita tak boleh one size fits all doesn't work anymore. So with the help of this non-profit organisation, dia akan pergi spesifik ke kawasan location yang memerlukan bantuan. They can provide the help to based on the situation over there. I think itu yang satu benda yang sangat-sangat baguslah saya rasa kan. Dan bila kita sebut, ada satu lagi yang saya kata, satu lagi ialah
yang tidak menyelesaikan masalah tapi just to take advantage of it. Itu yang saya rasa saya agak terkilan kat situ lah. Contohnya kalau setengah orang dia akan buat, contohnya contohnya lah pada saya, sepatutnya we should move away from latih to be, rote learning, all those kind of thing, we should move away from that. Tapi dengan kadang-kadang kemunculan syarikat-syarikat tertentu yang promote towards that, itu dia saya kata pada saya menambahkan masalah lah, bukan cuba untuk menyelesaikan masalah. So as always, kalau sebenarnya saya sangat menggalakkan dengan kemunculan all this non-profit organisation ni to really support on the organisation education punya agenda, sebab education agenda ni banyak sebenarnya, memang banyak sangat. Memang tak, orang kata apa, kalau kita boleh zoom kepada spesifik benda tu, kita tak terbilang sebenarnya masalah-masalah yang kita perlu tackle, yang saya rasa sebenarnya KPM sendiri pun mungkin memerlukan bantuan. Jadi I think that's actually my opinion, pandangan saya lah tentang hal tersebut. Baik Doktor, terima kasih. Boleh kita lihat soalan seterusnya? Ada lagi 4 soalan ni. Okey, kepada Dr. Mahendra, antara kepimpinan guru dan kepimpinan pelajar, yang mana perlu diutamakan atau harus seiring? Silakan Doktor. Dia jadi macam chicken and egg punya story ni. Right? Cikgu pun dulu pernah jadi murid juga. So dalam pada petang tadi kita ada bengkel tentang student leadership. To me, they are equally important. Of course, bila student datang, dia melihat guru, kepimpinan guru. Jadi guru itu merupakan teladan kepada murid. Dan setiap murid, percaya atau tidak, mempunyai unsur kepimpinan yang boleh kita bina bakat itu dalam kalangan murid. So teacher leadership memang utama. Dan bila murid datang, bila dia melihat kepimpinan yang dipamerkan oleh guru, murid sentiasa nak mencontohi. Tapi pembangunan kepimpinan ini patut seiring. It should be happening concurrently, together. You know, it's not one is ahead of the other. Tetapi saya nak sebut bahawa kedua-dua ini adalah sangat-sangat penting. Michael Fullen kata, why have one great leader in the school when you can have more? Artinya bukan pengetua penolong kanan. Dan saya sentiasa utarakan kepimpinan tanpa jawatan. Dan saya dalam sistem pendidikan, banyak kali saya pernah memainkan peranan pemimpin tanpa jawatan. Tidak bererti kita kena berganjak daripada konsep awal dulu bila kita jadi pemimpin bila kita ada jawatan. Sekarang kita tak perlu that tag of being a penolong kanan, ketua panitia. Every teacher kalau dia tunjukkan, mempamerkan ciri-ciri kepimpinan, setiap murid yang mempamerkan ciri-ciri kepimpinan boleh membawa kecemerlangan untuk sekolah. Dan saya masih ingat bila Edvolution kami bentangkan program ALP kepada Yayasan Petronas, dan slide saya, satu daripada slide saya untuk menjawab soalan yang tadi ditujukan kepada Encik Tazli, apa peranan korporat? Ada 3 kotak yang saya masukkan dalam framework itu. Kotak pertama school leadership, kotak kedua system leadership, kotak yang ketiga ialah kepimpinan stakeholder, and that was the biggest box. Kerana ramai yang disebut dalam soalan siapa yang perlu beri suara tentang perkembangan pendidikan ada di kotak yang bawah. So now you know, hari ini kita ada di sini, program ALP dapat dijalankan kerana PwC dan Petronas. And they bukannya apa, I know dalam banyak perbincangan bila dengar apa yang disebut oleh Salika dan Puan Nelly, they have got this big picture of education. They have got this big picture of education, and the way forward, suka tak suka, is the role of stakeholders in education. If we want to really go forward, then peranan
stakeholders datang daripada universiti ke, NGO, daripada think tank dan sebagainya adalah penting untuk pendidikan kita. So in a nutshell, both are important. Student leadership and teacher leadership, saya di antara penyokong pertama bila Johor Student Leader Council ditubuhkan. Rakan saya Puan Rosliza, dia tukar daripada kementerian pergi ke Johor. Dalam sembang-sembang saya beritahu Rosliza, why not start this in Johor? And it has now gone very far ahead. Negeri lain pun dah ikut. Tetapi itu bukan yang diperlukan. Di sekolah, setiap sekolah, kepimpinan murid itu penting. Terima kasih Doktor. Akhirnya kita semua adalah pemimpin pada diri kita sendiri kan. Dan saya secara, kalau boleh saya kongsi sikit, saya secara peribadi saya kurang berminat bila orang kata oh anak muda lah pemimpin masa depan. Sebab pada saya anak muda adalah pemimpin pada masa sekarang, pada dirinya sendiri, pada generasinya sendiri. Okey, terima kasih. Okey, soalan seterusnya, soalan ketiga di Mentimeter. Bagaimana kita dapat gunakan internet agar pelajar, okey, yang ni kita dah ada jawab soalan ni tadi. Seterusnya, support sistem kepada guru dan murid semakin banyak dari pelbagai pihak seperti Yayasan Petronas. Adakah akan lebih banyak juga sokongan untuk pegawai PPD dan GPN nanti? Oh, ini soalan yang saya rasa sangat penting untuk dibincangkan. Jadi Puan Nelly boleh respon? InsyaAllah. Dr. Mahinda dah sebut tadi, pelbagai pihak yang memainkan peranan dalam memastikan development atau pembaikan yang kita nak, dan semua memainkan peranan yang betul. Daripada industri, kami akan menyokong semua perkara-perkara ini, pembaikan yang perlu dilakukan, dan ini adalah first time kami masuk untuk PPD dengan JPN melalui ALP punya program. Kalau boleh saya cerita, Petronas sejak penubuhannya dulu memang sangat committed dalam membangunkan pelajar-pelajar. Sebab tu setahun selepas Petronas ditubuhkan, kita start education sponsorship. 5 tahun lepas, masa saya berperanan untuk lead the education sponsorship punya team dekat Petronas, our president then asked us to develop something to help not just the students but also the teachers. So there we went, we sat down, what do we know about developing the teachers? So we sat down dengan our colleagues daripada Kementerian Pendidikan, looking at all the development programs that the teachers are already undergoing. And there are a lot of development, there are a lot of training programs that teachers are already doing. So we were actually dumbfounded, tak tahu nak buat apa yang kita boleh buat lagi, dekat mana yang kita boleh masuk. Masa tu, the only thing that kami rasa kami boleh buat is to help with the counselor, school counselors, terutama sekali dalam bidang career counselling. So that's where we come in to untuk membantu counselors daripada sekolah untuk mereka faham apa yang diperlukan daripada industri, membolehkan mereka memberi counselling kepada para pelajar, untuk pelajar boleh memilih dan make that informed decision dalam membentuk hala tuju mereka lah, apa yang mereka nak buat. Tapi lepas kami jumpa Teach for Malaysia, that's when I got introduced dengan Zamir juga. Saya masuk dalam kelas yang di mana fellow tengah bertugas Tanjung Karang, dekat saya ikut mengajar dekat Johor, dan melihat apa yang dibuat oleh fellows, Teach for Malaysia punya fellows ni, dan saya rasa ada yang kami boleh buat, ada yang kami boleh bantu dalam memastikan pendedahan, pembaikan ni dapat disokong oleh sektor korporat. And that's where kita start building up the ideas about program Duta Guru. Dan selepas itu kami juga melihat jauh daripada just student, jauh daripada just teachers, kita juga boleh buat sesuatu untuk PPD dan JPN officers, and that's why we are here dengan ALP. Terima kasih Edvolution for introducing us to this program. Baik, terima kasih Puan Nelly. Ada sedikit soalan tambahan dari seorang peserta berkenaan dengan motivasi dan kesedaran
dalam kalangan murid dan ibu bapa untuk mengurangkan ketidakhadiran isu ketidakhadiran di sekolah. Dan menurut Encik Husmi, sebelum ini adanya inisiatif dengan Yayasan Petronas untuk menyediakan asrama yang kondusif. Tetapi apakah ada cadangan lain untuk terus menggalakkan bagaimana corporate melalui usaha-usaha mungkin yang pernah dilakukan sebelum ni untuk membantu sektor pendidikan dalam isu ketidakhadiran ke sekolah? Saya tolong beritahu saya kalau saya tidak menjawab soalan ni dengan betul ya, or komprehensif. Tapi saya rasa ketidakhadiran ada dua benda. Satu, akses kepada education, maknanya boleh tak student pergi ke sekolah, because kita lihat ada banyak kawasan-kawasan di mana orang ramai pelajar-pelajar yang tidak dapat pergi ke sekolah sebab terlalu jauh, mereka terpaksa berjalan berjam-jam untuk sampai ke sekolah. Itu access to education. Satu lagi, ketidakhadiran disebabkan kurang minat dengan apa yang diberikan di dalam apa yang mereka dapat daripada kelas. Dalam kedua-dua, dan mungkin ada banyak sebab lagi, tapi dalam kedua-dua sebab ini, kami cuba melakukan program-program kami untuk membantu mengurangkan ketidakhadiran pelajar. So seperti yang Pak Adila mention tadi, pembinaan asrama adalah salah satu projek yang kami buat untuk memudahkan para pelajar untuk dapat menghadirkan diri ke sekolah. Kami juga terlibat dalam mendirikan 2 MRSM di Sabah dan Sarawak untuk membolehkan pelajar-pelajar ini dapat access to education, dalam memastikan minat pelajar-pelajar untuk terus belajar. Salah satu program yang kami buat adalah melalui rakan kami daripada Petro Science yang mengadakan pelbagai program untuk menarik minat pelajar-pelajar untuk mengetahui dengan lebih lanjut, ni again from experiential learning portion, where rakan-rakan kami daripada Petro Science mengadakan pelbagai projek-projek yang melibatkan para pelajar untuk mereka dapat merasakan bagaimana mereka boleh terlibat dalam melakukan atau applying the learnings yang dia ada dalam kelas. So dia dapat lihat macam mana projek-projek itu akan menjadi begitu interesting untuk mereka lebih teruja dan keep wanting to know more. So itu dua daripada apa yang kami ada buat sekarang ni lah, Adila. Okey, terima kasih Puan Nelly. Sebelum saya lupa, maybe satu lagi, bila kita bawa our young engineers to go and meet the students, itu juga adalah merupakan salah satu cara untuk kami menggalakkan pelajar untuk continue to stay in school, because abang-abang kakak yang baru lepas SPM ni, sekarang ni tengah belajar atau baru start bekerja, lebih rapat age-wise dengan mereka dan dapat on the same wavelength bila dia orang cerita apa yang mereka alami bila dia orang dah bekerja, macam mana mereka boleh memberikan motivasi kepada student-student ini untuk terus stay in school. Baik, terima kasih sangat Puan Nelly, sangat menarik projek-projek yang dikongsikan tu. Okey, soalan terakhir, PBD, pentaksiran bilik darjah, sekarang semakin hangat. Pendekatan terbaik dilihat sebagai pendekatan terbaik untuk bantu B40. Namun bagaimana nak suntik keyakinan dalam kalangan para pemimpin sekolah, guru dan paling penting ibu bapa untuk menyokong PBD ni? Mungkin Dr. Mahinda boleh jawab? Semakin saya boleh tunggu. Atau Dr. Tansi. Isi pentaksiran bilik darjah bukan satu konsep yang baru. Pernah dijalankan dalam kebanyakan negara yang lain. Untuk apa-apa perubahan, ia mengambil masa. So konsep pentaksiran bilik darjah ini sekarang guru sedang menguasai, ada yang dah they are well versed with it.
dengan pentaksiran bilik darjah. Ya, masyarakat kita sudah bertahun-tahun biasa dengan exam oriented, pemikiran exam oriented. So nak olah kepada pentaksiran bilik darjah yang akan melihat dalam perspektif assessment for learning dan juga sedikit tentang assessment as learning, semua ni, and assessment of learning. Ia gabungkan semua tiga konsep ini. Yang peranan assessment ni. Bukan daripada yang konservatif dulu, belajar-belajar dan akhir sekali ada satu peperiksaan. So, semua orang berfokus kepada peperiksaan zaman itu. So, it will take some time. It will take some time. Untuk apa-apa perubahan, kalau yang mendengar ingat bila saya mulakan sesi pada petang ini, kalau kita sebut tentang perubahan, ia mesti mengambil masa. It will take some time for it to be, for every level to be familiarized with it. Termasuk murid, ya, to be familiarized dengan pentaksiran bilik darjah. Dan kita nak pastikan konsep return on energy. Kita selalu sebut return on investment. Untuk korporat, konsalika dan paneli, they always talk about ROI. As an educationist, I talk about ROE, return on energy. The energy that is put in by the teachers mesti ada returns on it. Whether it's pentaksiran, whether it's teaching learning. And kita patut buat sesuatu yang akan membawa returns on energy itu yang memberi manfaat yang tinggi. Kalau kita buat, saya bagi contoh, kalau kita buat kelas tambahan, kita mesti tahu itu tenaga lebih daripada pukul 3 hingga pukul 5 ada kelas tambahan. But we must see energi yang diberi oleh guru untuk mengajar kelas tambahan, apa pulangan daripada sesi itu. Itu yang patut diingatkan. Bukan setakat buat dan sebagainya. Always ask ourselves, is this worth doing? The energy that we are going to spend. Kalau dalam syarikat atau dalam universiti, kalau nak memohon grant, they look at man hours. How many hours you are going to put into that whole project. Dalam tugas cikgu ni pun kita kena lihat the man hours. Maupun untuk pentaksiran will involve a lot of man hours pentaksiran bilik darjah ni. Banyak persediaan yang perlu dibuat. So bagi masa, give it time. Baik, terima kasih doktor. Okey, kita dah di masa kritikal, tinggal 5 minit saja lagi. Saya nak minta untuk setiap panelis berikan kata-kata pesanan hikmah kepada ni 1-2 ayat mungkin kepada untuk kita saling supaya perbincangan hari ini tidak berhenti sekarang, tapi kita terus boleh fikir dan boleh bangunkan pemikiran untuk membangunkan pendidikan kita. Okey, kita mulakan dengan Puan Salika dahulu. Ya, saya syorkan agar meluaskan ekosistem di sekolah dan reach out to as many stakeholders as you can dan teruskan usaha untuk meningkatkan impact di classroom, ya. Okay. And we are all here to support, ya. Baik, itulah janji daripada kita punya sektor swasta ni sangat penting untuk memberikan sokongan kepada pendidikan kita. Okay, seterusnya Dr. Tazli. Kita macam saya sebut tadilah, when we want to actually produce the future generation, kita kata future ready workforce yang mempunyai berbagai kemahiran dan sebagainya. Ada satu kataan yang saya selalu utarakan. Kita kata kalau kita nak produce collaborative students, we need the collaborative educators will produce collaborative students. So nak tak nak sebenarnya kita ni kena tunjukkan good role model. We are actually, if let's say really want the students to learn, we are the one to learn. We are the one to start to unlearn. There are many things that we need to unlearn. Memang banyak benda kita kena unlearn dan kita kena relearn balik. Especially bila disebut kata tentang PBD dan sebagainya. It's always something yang kita macam Dr. Mahinda sebutlah. We need to give some times, but we need to learn.
we need to actually open up our mindset. Macam juga macam Puan Salita cakap tadi, the growth mindset is very important. Kalau kita fix mindset, memang kita susah nak berubah. So that's the thing. Kita perlu buat sama-sama lah. InsyaAllah lah from our side pun kita akan support untuk membantu para pendidik to empower pendidik dan pegawai. Sekian. Terima kasih Doktor. Okay, seterusnya Puan Nelly, silakan. Terima kasih Adila. Education is a long-term journey. By the time we reach another stage, change is already happening because change is constant. So saya suka nak menyeru for everyone of us, termasuk kami juga, to admit the need for continuous learning. Okay, dalam Petronas kami berpegang pada satu quote juga, where we always have to ensure progress over perfection. Okay, just make sure whatever that you do, move forward. Terima kasih. Terima kasih Puan Nelly. Dan seterusnya yang terakhir, Dr. Mahendra, silakan. Okay, terima kasih Puan Adila. There are a few very quick quotes. Yang pertama, better than 1,000 days of diligent study is one day with a great teacher. Itulah begitu pentingnya tugas dan seorang guru. So fokus kita adalah kepada guru kita dalam sistem pendidikan. Kementerian sedang buat pelbagai usaha untuk memantapkan sistem pendidikan dahulu, sekarang dan pada masa hadapan. Dan seperti Puan Nelly sebut, Puan Salika sebut dan Dr. Tazli sebut, the way forward kita sebagai satu pasukan kolaboratif macam Dr. Tazli sebut tadi. So ke arah ini kita tahu bahawa setiap orang ada peranan yang penting dan unit perubahan yang paling kecil adalah sekolah. Guru mempunyai professional capital. Guru mempunyai professional autonomy. Bila masuk ke kelas, guru, cara dia mengajar, pendekatan yang digunakan terpulang kepada guru. So you can make it the best. So saya nak akhiri dengan ayat ini. School is a building which has 4 walls with tomorrow inside. Macam mana kita nak mantapkan tomorrow itu terpulang kepada kita semua. School is a building which has 4 walls with tomorrow inside, dan ke arah itu saya selalu setiap Jumaat saya ada satu webinar, saya berucap untuk 15 minit, saya akhiri dengan ungkapan ini oleh a Greek philosopher, books are the training weights of the mind. Books are the training weights of the mind, not necessarily books, but knowledge daripada mana-mana sumber merupakan latihan untuk minda kita. Kalau kita nak kuatkan otot, kita pergi ke gym. Kalau kita nak hebatkan minda kita, maka kita dapatkan ilmu daripada mana-mana sumber, termasuk buku. Itu saja. Terima kasih. Dan terima kasih kepada semua yang hadir untuk forum kita pada hari ini, dan pada rakan saya, Puan Salika, Puan Nelly dan Dr. Tazli. I enjoyed all what you all shared today. Thank you very much. Ya, terima kasih kepada semua peserta dan terutamanya kepada keempat-empat panel kita atas pelbagai perkongsian yang menarik, dan sebagai kita menjadi lebih positif dan lebih merasa bersemangat untuk terus berusaha membangunkan pendidikan, meningkatkan akses pendidikan berkualiti, dan juga untuk memastikan generasi yang kini mendapat pendidikan yang terbaik seperti yang mereka selayaknya dapat. Jadi dah jam 5, tepat jam 5. Terima kasih sekali lagi, dan saya serahkan semula majlis kepada saudari Ain Syuhada. Terima kasih. Terima kasih Puan Adila. Jadi kita sampai ke majlis penutup, tapi sebelum kita mulakan majlis penutupan Persidangan Sekolah Super 2022, ingin kami ingatkan di sini beberapa perkara. Yang pertama, sila pastikan anda berada dalam keadaan yang selesa sepanjang majlis berlangsung. Pastikan juga sambungan internet masing-masing stabil dan kuat untuk mengelak berlakunya sebarang gangguan teknikal. Dan anda juga boleh menyediakan snack atau minuman untuk menemani anda sepanjang majlis berlangsung.
Sembah salam pembuka kata, adat Melayu mesti dijaga. Selamat datang hadirin termulia, pohon restu memula acara. Indah berbalam si awan petang, berarak di celah pepohon ara. Pemanis kalam selamat datang, awal bismillah pembuka bicara. Yang dihormati Tuan Zainal bin Abbas, Ketua Pengarah Bahagian Pengurusan Sekolah Harian Kementerian Pendidikan Malaysia, wakil daripada Yayasan Petronas dan PWC selaku penaja, Puan Nelly Francis, CEO Yayasan Petronas, Puan Salika Suksuan, Director Clients and Markets, PWC Malaysia, Puan Melissa Tanya Gomez, Co-founder dan CEO of Edvolution Enterprise, pegawai-pegawai Jabatan Pendidikan Negeri dan pegawai-pegawai Pendidikan Daerah, para pendidik serta hadirin yang diraikan sekalian. Assalamualaikum dan salam sejahtera buat semua yang hadir pada hari ini. Selamat datang ke majlis penutup Persidangan Sekolah Super Anjuran Edvolution Enterprise 2022. Hadirin sekalian, Persidangan Sekolah Super 2022 telah menganjurkan pelbagai aktiviti daripada aktiviti pitching battleground, Siri Bingkes Heroes Academy sehinggalah forum Pillars of Change. Kini, kita sudah pun sampai ke penghujung majlis pada hari ini. Sekarang, tibalah masanya untuk sesi anugerah pembentangan pilihan. 6 pembentangan pilihan dari sesi battleground telah dipilih oleh panel juri kita tadi. Kini, saya akan umumkan 6 pembentangan pilihan juri, antaranya ialah pembentangan daripada Puan Zuraini bagi inisiatif di SK Sungai Tuang yang berfokus kepada kemahiran literasi. Izinkan saya untuk kongsikan serba sedikit mengenai inisiatif ini, di mana latar belakang ibu bapa murid menyebabkan murid-murid sekolah ini tidak yakin untuk bertutur dalam bahasa Inggeris. Pencapaian rendah dalam bahasa Inggeris ini menyebabkan mereka tidak diterima belajar di sekolah SPP dan MRSF. Melalui inisiatif ini, terdapat peningkatan keyakinan untuk berkomunikasi dalam bahasa Inggeris dan juga peningkatan dalam pencapaian bahasa tersebut walaupun sedikit. Pembentangan pilihan seterusnya daripada pembentangan pilihan seterusnya yang dipilih oleh juri-juri kita ialah Puan Anissa dan Puan Sabrina bagi inisiatif di Sekolah Rendah Islam 2 yang berfokus kepada penglibatan murid. Okey, so saya akan kongsikan sedikit mengenai inisiatif ini. Inisiatif program salam yang memfokuskan kepada penerapan nilai-nilai murni dan mengutamakan pembentukan adab dan akhlak, di mana salah satu aktiviti program ini adalah dengan pelajar akan mempraktikkan amalan memberi salam kepada semua warga sekolah. Inisiatif ini diharapkan untuk melahirkan murid yang berilmu, beriman dan beramal, berkepribadian unggul dalam memantapkan sahsiah. Seterusnya, pembentangan pilihan daripada Encik Razman, Cikgu Suhaila dan Cikgu Amirul bagi inisiatif DSK Tebong yang berfokus kepada penglibatan murid yang berhasrat dalam memupuk budaya positif. Warga SK Tebong menerusi penerapan nilai dalam program personaliti terpuji, senyum, salam dan terima kasih SST. Seterusnya, pembentangan yang juga menjadi pilihan juri adalah daripada Puan Chu Katni dan Cikgu Nursia bagi inisiatif Sekolah Menengah Saint Patrick Tawau yang berfokuskan kepada penglibatan murid. Untuk pengetahuan semua, rancangan inisiatif ini melibatkan kolaborasi antara pihak guru dan media dengan pihak NGO, di mana terdapat set buku yang diedarkan yang berkisarkan tentang realiti dan pengalaman perniagaan kecil-kecilan di Malaysia semasa wabak COVID-19. Oleh itu, buku-buku tersebut diletakkan di pusat sumber sekolah berkenaan bagi memudahkan akses bersama rakan, guru serta digunakan bagi tujuan pengajaran dan pembelajaran dalam kelas. Pembentangan pilihan seterusnya adalah daripada
Puan Jessica dan Cikgu Donna Rich bagi inisiatif di SK Keguraan yang berfokuskan kepada kepimpinan dan kemahiran guru. Inisiatif ini diambil untuk mempromosikan pembelajaran aktif murid melalui peningkatan kapasiti guru, terutamanya dari aspek kemahiran literasi ICT, supaya pengajaran dan pembelajaran yang dapat dilaksanakan dengan lebih berkesan. Inisiatif ini telah mendapat sambutan yang baik dari semua guru yang hadir, di mana mereka telah berjaya menghasilkan pembelajaran digital mereka sendiri dan bahan pembelajaran ini dijadikan sebagai sumber rujukan tambahan bagi murid di rumah. Dan juri juga memilih pembentangan daripada Puan Nasrah bagi inisiatif SK Tertagas yang berfokuskan kepada kepimpinan dan kemahiran guru. Sedikit latar belakang mengenai inisiatif ini, tindakan pemimpin sekolah yang begitu titik beratkan keperluan pelajar dalam pelbagai cara untuk pelajar mendapatkan sesuatu pengalaman dan pembelajaran di sekolah. Inisiatif ini dilaksanakan secara berperingkat bagi menyediakan murid untuk melibatkan diri dalam apa jua aktiviti sekolah. Seterusnya, dengan itu berakhirlah anugerah pembentangan pilihan kita pada hari ini. Tahniah diucapkan kepada semua pembentang. Semoga penyertaan hadirin semua menjadi penambah semangat untuk semua terus berjaya pada masa akan datang. Tuan-tuan dan puan-puan, kami amat menghargai komitmen dan kerjasama yang diberikan oleh 58 orang pegawai ALP yang datangnya daripada 17 daerah dan 8 negeri. 58 orang pegawai ini ditetapkan ke dalam 9 kumpulan Professional Learning Community PLC. Bersama-sama rakan seperjuangan mereka, pegawai-pegawai ini telah bersama-sama menjalani program, modul, sesi bimbingan dan pementoran bukan sahaja bersama pihak Edvolution, namun turut diaplikasikan bersama sekolah dan teacher leaders yang dipilih. Mari kita lihat 58 hero kita yang telah bersama kita selama 8 bulan. Seterusnya, izinkan saya untuk membaca setiap satu ahli PLC ya. Untuk PLC Group 1 iaitu Wonder C, kita ada Encik Muhammad Tarmizi bin Rosli, penolong pengarah sektor pentaksiran dan peperiksaan JPN Perlis. Mr. Q Sun Lee, SI Partners, sektor pengurusan sekolah PPD Sibu. Puan Olivia Jun Robin, SISC Plus Science Social, sektor pembelajaran PPD Beaufort. Puan Haslindawati binti Salim, SIC Plus, sektor pembelajaran JPN Perlis. Encik Saad bin Harun, penolong pengarah sektor pembangunan murid JPN Perlis. Seterusnya, bagi kumpulan PLC 2 Wolfpack, terima kasih kepada Tuan Nur Azwani, Puan Nur Azwani, penolong pengarah sektor pembelajaran, Tuan Ahmad Nasrun, penolong pengarah sektor perancangan, Puan Carol Yap, SISC, sektor pembelajaran PPD Kota Kinabalu, Puan Nurziana, penolong pengarah sektor pembangunan murid, Tuan Wan Zaid, penolong pengarah sektor pentaksiran dan peperiksaan, Dr. Nancy Ng Yut Kuat, SISC, sektor pembelajaran PPD Beluran, Puan Yong Kamoy, SI Partners, sektor pembelajaran PPD Pitas. Dan bagi kumpulan PLC yang seterusnya, kita ada Encik Muhammad Yahya bin Muhammad Juda, SI Partners, sektor pengurusan sekolah PPD Tawau. Puan Suhana binti Muhammad Ishak, ketua penolong pengarah sektor pembelajaran JPN Perlis. Puan Nurul Khairani binti Nasruddin, penolong PPD pemulihan khas sektor pembelajaran PPD Pekan. Encik Husni bin Hussein, SIC Plus, sektor pembelajaran PPD Kudat. Madam Vera Aryati Silalahi, SIC Plus Bahasa, sektor pembelajaran PPD Beluran. Puan Aziza binti Ahmad, penolong pengarah sektor pentaksiran dan peperiksaan JPN Perlis. Encik Adi bin Mat, penolong pengarah sektor pembangunan murid JPN Perlis. Seterusnya, bagi kumpulan PLC 4 pula, terima kasih kepada Puan Jessica Edward, SISC, sektor pembelajaran PPD Kota Belud, Tuan Chatri, penolong pengarah sektor pentaksiran dan peperiksaan, Puan Nurlita, ketua penolong pengarah sektor pembelajaran, Tuan Mustari, SISC, sektor pembelajaran PPD Kunak,
Puan Nur Azlina, SI Partners, sektor pengurusan sekolah, Puan Rozi Lizawati, penolong PPD Pemulihan Khas Sektor Pembelajaran, dan Tuan Muhammad Yazam, penolong pengarah Sektor Pembangunan Murid. Seterusnya. Terima kasih diucapkan kepada Madam Christina Michael, SIC Plus Sektor Pembelajaran PPD Kota Kinabalu, Tuan Hasmadi bin Hassan, penolong pengarah Sektor Pengurusan Sekolah JPN Perlis, Tuan Muhammad Zamin bin Mokhtar, penolong pengarah Sektor Perancangan JPN Perlis, Puan Norsyah binti Abdullah, SIC Plus Sektor Pembelajaran PPD Kunak, Madam Kogila Anak Perempuan Ramakrishnan, CIC Plus, Sektor Pembelajaran PPD Kulim Bandar Baharu, Tuan Salehuddin bin Saad, penolong pengarah Sektor Pembangunan Murid JPN Perlis, Puan Sabahiyah binti Abdul Karim, SIC Plus, Sektor Pembelajaran PPD Kudat. Seterusnya, kami juga menghargai PLC Group 6 iaitu yang terdiri daripada Dr. Khairul Anwar, penolong pengarah Sektor Pendidikan Islam, Puan LC, SISC Sektor Pembelajaran PPD Kota Kinabalu, Puan Zuraini, SISC Bahasa Sektor Pembelajaran PPD Alor Gajah, Puan Halimah, SI Partners Sektor Pengurusan Sekolah PPD Burford, Puan Janet Dela Cruz, SISC Sektor Pembelajaran PPD Tawau, Puan Ahmad Nizam, penolong pengarah Sektor Pengurusan Sekolah, dan Puan Nasrah, SISC Sektor Pembelajaran PPD Pensiangan. terima kasih juga diucapkan bagi ahli kumpulan PLC Group 7 iaitu Madam Shuki Mat, SIC Plus Sektor Pembelajaran PPD Tawau, Puan Carmela binti Sukim atau Frederick, SIC Plus Bahasa Sektor Pembelajaran PPD Pitas, Puan Nora Asfalilawati binti Razali, penolong PPD Pendidikan Khas Sektor Pembelajaran PPD Pasir Gudang, Tuan Ahmad Syahidi bin Ismail, penolong pengarah Sektor Pengurusan Sekolah JPN Perlis, Tuan Razman bin Muhammad, SIC Plus Bahasa Sektor Pembelajaran PPD Alor Gajah, Puan Hasliza binti Ismail, SIC Plus Sektor Pembelajaran JPN Perlis. Seterusnya, kami juga ingin menghargai pegawai-pegawai dari PLC Group 8 iaitu Tuan Nur Ibrahim, SISC Tivat Sektor Pembelajaran PPD Sandakan, Dr. Muhammad Asnur Hisham, penolong PPD Pendidikan Khas Sektor Pembelajaran PPD Pasir Gudang, Puan Anissa, penolong pengarah Sektor Pendidikan Islam, Puan Moshita, penolong pengarah Sektor Pendidikan Khas, dan Puan Yong Peina, SISC Sektor Pembelajaran PPD Kota Kinabalu. seterusnya kami ingin juga mengucapkan terima kasih kepada ahli kumpulan PLC Group 9 iaitu Puan Suryani Allen Rice Oxley, SIC Plus Sektor Pembelajaran JPN Labuan, Puan Rafika binti Samsudin, penolong pengarah Sektor Pendidikan Khas JPN Perlis, Puan Zaniyah binti Mustafa, penolong pengarah Sektor Pembangunan Murid JPN Perlis, Puan Nawal binti Abdul Kadir, penolong pengarah Sektor Pendidikan Islam JPN Perlis, Puan Farhana atau Anah binti Abdul Nafis, penolong PPD Pemulihan Khas Sektor Pembelajaran PPD Sempurna, Puan Saidatul Izdiha binti Amir Bangsa, SIC Plus Sektor Pembelajaran PPD Sempurna, yang terakhir sekali Shoba McIntyre, anak perempuan Samuel Baira Iklam, SIC Plus Sains Sosial Sektor Pembelajaran PPD Kota Kinabalu. Seterusnya, kesempatan ini kami juga ingin kongsikan sedikit sebanyak refleksi dari para pegawai sepanjang menyertai program ELP ini. Antara kejayaan yang saya nampak sekarang ini adalah saya dapat mencungkil idea daripada teacher leader itulah yang mungkin mereka sendiri selama ini tidak perasan. Tapi dengan sedikit bimbingan, panduan daripada pihak II dan bimbingan daripada masa perbincangan antara saya dan mereka, nampaklah kita dapat cungkil bakat mereka. Kalau sekolah ini berjaya
dalam projek ini dan dibudayakan. Maksudnya bukan berhenti bulan 3, boleh dibudayakan, diteruskan. Kita akan jadikan sekolah ini sebagai role model kepada sekolah-sekolah lain. Dan sebenarnya akak dapat banyak idea daripada program ALP ni, macam mana nak membimbing sekolah-sekolah lain, sebab kita kat sini ada 92 sekolah dekat daerah Hulu Gajah. Macam mana kita nak laksanakan bimbingan mengikut peringkat yang nak ikut cara ALP ni. Baiklah. Hadirin sekalian, bagi meneruskan majlis kita pada hari ini, dengan sukacitanya dijemput Puan Salika Suksuan, Director Client and Markets PwC Malaysia, untuk menyampaikan ucapan selaku Wakil Penaja Persidangan Sekolah Super 2022. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Terima kasih Ain. Salam sejahtera Tuan Zainal Abbas, ahli-ahli panel yang dihormati, peserta-peserta ALP, pegawai-pegawai pendidikan, guru-guru, tim Edvolution Enterprise dan para hadirin sekalian. Melalui persidangan hari ini, kami lebih memahami inisiatif yang telah dijalankan di sekolah-sekolah, dan bagi diri saya sebagai seorang penasihat program ALP, saya amat kagum dengan dedikasi setiap pegawai-pegawai dan guru-guru yang telah menjayakan pelbagai program untuk murid-murid. Saya sedar tugas guru-guru dan pegawai pendidikan lebih mencabar berbandingkan kerja saya di sektor korporat, dan saya amat menghargai usaha-usaha para hadirin sekalian. Saya yakin program ini akan terus memberi kesan positif pada murid-murid dengan usaha dan semangat berkobar-kobar oleh peserta-peserta ALP dan teacher leaders untuk menambah baik tahap pembelajaran di sekolah, dan melalui sokongan kontekstual daripada tim Edvolution Enterprise. Dan impak yang saya perhatikan adalah selaras juga dengan aspirasi Kementerian Pelajaran Malaysia untuk mempertingkatkan kepemimpinan pegawai-pegawai daerah yang memainkan peranan yang amat penting untuk memacu perubahan di sekolah. Kami berharap pegawai-pegawai dan juga guru-guru akan meneruskan dan menambahkan baik program ini yang mereka mulakan supaya ia boleh memberi impak pada lebih banyak sekolah dan lebih ramai lagi anak-anak Malaysia. Bagi pihak PwC, saya ingin mengucapkan tahniah kepada semua peserta program ALP yang telah memberikan komitmen di luar tugas harian mereka untuk menjayakan program ini dan memacu perubahan di sekolah. Saya juga ingin memberikan penghargaan dan sokongan dari Tuan Zainal Abbas dan Kementerian Pendidikan Malaysia. Saya yakin jika kita berganding bahu bersama, kita akan dapat menjayakan program-program seterusnya untuk membentuk lebih banyak sekolah-sekolah super. Saya ucapkan terima kasih dan selamat berjaya kepada semua pihak yang menjayakan program ini, dan izinkan saya akhiri dengan sekerat pantun dari hati. Kami teruja dengan persidangan hari ini, berganding bahu menjayakan program ALP. Pemimpin dibangunkan untuk sekolah super dengan penuh usaha. Semoga terus berjaya. Terima kasih semua. Terima kasih. Majlis mengucapkan terima kasih kepada Puan Salika Suksuan atas ucapan penutupan persidangan Sekolah Super 2022 yang telah disampaikan sebentar tadi. Hadirin sekalian, bagi meneruskan majlis kita pada hari ini, dengan sukacitanya dijemput yang dihormati Tuan Zainal bin Abbas, Pengarah Bahagian Pengurusan Sekolah Harian Kementerian Pendidikan Malaysia, untuk menyampaikan ucapan perasmian penutupan program ALP 2021-2022 dengan segala hormatnya dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam warga Malaysia untuk semua. Maaf saya dalam kereta sekarang ni dalam perjalanan. But I've been following the perjalanan. Ada hadirin yang saya hormati yang berbahagia, Datuk Dr. Mahinder Singh, Puan Salika Suksuan, Director of Client Markets PwC Malaysia, penaja bagi program ALP. Puan Nelly Francis, CEO Yayasan Petronas, penaja bagi program ALP. Miss Melissa Tanya Gomez, CEO Edvolution Enterprise,
peneraju bagi program ALP, pegawai PPD dan JPN yang terpilih untuk mengambil bahagian dalam program ALP pada kali ini, ketua-ketua jabatan yang dirahmati sekalian. Akan kepada kita tentang perjalanan program ini. As we know, memang banyak duri dan ranjaunya dalam tempoh pandemik COVID-19 ini. Kita tidak dapat memasuki sekolah untuk melakukan aktiviti-aktiviti, tetapi apabila situasi bertambah baik, kita dapat membenarkan para peserta untuk bersama-sama dalam program tersebut di sekolah-sekolah kita. Juga saya ucapkan terima kasih kepada para penaja kita, dua penaja utama iaitu PricewaterhouseCoopers dan juga Yayasan Petronas yang telah pun bersama-sama menaja program ini. I thought also dalam forum tadi Puan Nelly dan juga Puan Salika bersama-sama berkongsi pandangan sewaktu forum tadi dan juga sepanjang program kita pada hari ini. I think it's a very important program yang telah pun dilaksanakan, dan yang utamanya we were talking about investing in the future, investing dalam mendapat pulangan dalam investment. Dr. Mahinda bercakap mengenai return of energy, but pada saya sesuatu yang penting dalam program yang dilaksanakan ini dan juga penglibatan daripada PwC dan juga Yayasan Petronas, yang penting pada saya ialah the investment which Yayasan Petronas and PwC is making is on the future, in the future of Malaysia, in the future generation. Pulangannya mungkin kita tidak dapat lihat pada ketika ini. Pulangannya akan hanya kita dapat saksikan nanti 10 tahun, mungkin 20 tahun yang akan datang, melalui program-program yang dilaksanakan oleh semua peserta yang turut terlibat dalam ALP ini ataupun program ALP ini. Pagi tadi saya lihat sewaktu ucapan perasmian oleh Miss Melissa this morning, there was about 143 participants yang berada di platform ini, tapi di sebelah petang tu bila saya buka semula, saya lihat sewaktu just sebelum forum tu ada lebih kurang hanya 63. Tapi sewaktu sekarang ini kalau kita lihat dari segi partisipasi, ada 74 orang bersama-sama dalam talian. So I'm sure most of you are happy to be with the program. Kepada guru-guru dan juga kepada para petugas ataupun pegawai di PPD, SIP, SISC yang telah pun bersama-sama dalam tempoh 8 bulan untuk program ini, dan saya juga telah mendengar dari segi pembentangan yang dilaksanakan pada pagi tadi. Saya sempat berada di kantin. Saya rasa saya lama di kantin pagi tadi. Sambil menghirup kopi di kantin, mendengar pembentangan-pembentangan yang telah pun disampaikan. Also di Dewan dan juga di Pusat Sumber untuk bersama-sama tuan-tuan dan puan-puan mendengar pembentangan. Dan saya cukup bangga dengan pembentangan-pembentangan yang telah disampaikan, dan saya ucapkan tahniah kepada para pemenang yang telah pun diiktiraf pembentangan mereka pada hari ini. Some of the initiatives saya rasa perlu diteruskan oleh guru-guru ataupun leader teachers yang berada di sekolah untuk membantu kita menggerakkan aktiviti-aktiviti di peringkat sekolah. So saya rasa itu sahaja daripada saya. Saya ucapkan sekali lagi tahniah, setinggi-tinggi tahniah kepada para peserta bagi program ALP ini. Setinggi-tinggi terima kasih juga kepada Yayasan Petronas, Puan Nelly Francis dan juga Puan Salika Sukuswan daripada PwC yang telah bersama-sama menaja. Sebagaimana yang saya katakan, your investment is an investment for the future. Kalau seorang guru itu, satu detik yang paling bermakna seorang guru ialah apabila seorang murid mengucapkan terima kasih kepada cikgu. The children might not realize it now, but in 10 years time, in 15 years time, when they are adults, when they are starting to work, that what they are or what they have experienced in their school days have actually
made them the person who they are. So ucapan terima kasih kepada para penaja kita, dan terutama sekali saya mesti ucapkan terima kasih juga kepada Dr. Mahinder Singh selaku penasihat, dan juga kepada Edvolution Enterprise yang telah pun meneraju program ALP sepanjang ianya dilaksanakan, dan diharapkan agar program ini dapat dikembangkan lagi di masa-masa akan datang, dan pihak KPM mengucapkan terima kasih juga kepada semua yang telah memberikan komitmen terbaik, peserta yang memberikan komitmen terbaik kepada program ini. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sejahtera, salam keluarga Malaysia. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Tuan Zainab bin Abbas atas ucapan perasmian penutupan program ALP 2021-2022 sebentar tadi. Sebelum kita akhiri majlis kita pada hari ini, izinkan saya menjemput semua hadirin untuk buka kamera bagi sesi bergambar. Mohon untuk tuan-tuan dan puan-puan tidak tinggalkan Zoom meeting ini kerana selepas ini kita akan kongsikan pautan untuk sijil. Ya. Diharapkan semua dah bersedia untuk mengambil foto dan saya serahkan kepada Nivia untuk sesi bergambar. Silakan Nivia. Terima kasih banyak-banyak Ain. Alright, semua orang please open your camera and give your best smile. Nivia, kejap. Sesiapa yang nak make-up tu bolehlah. Kita berikan mungkin 1 minit untuk semua bersedia dulu. Boleh dulu kalau nak. Ya. Okay, saya rasa semua dah sedia. Alright, so everybody please give me your best smiles and 1, 2, 3. Okay, just hold that very beautiful pose. Tunggu dulu ya, jangan gerak ke mana-mana. Nivia boleh mungkin tunggu sekejap sebab saya tengok di bilik di bilik kontrol kita sedang memposisikan masing-masing punya. Ya. Nampak juga all the teachers. Alright. Okay. Alright. Saya rasa cikgu-cikgu yang dekat Sun Radio tu boleh datang depan sikit lagi. Ya. Ya. Okay, nampak juga all 5 beautiful teachers. Alright, okay, let's do this one more time. Okay, 1, 2, 3. Alright, just stay there. Do not move. Okay, let's take one more. Sesiapa yang nak candid, boleh candid. Okay, beautiful. Nice. Alright, terima kasih semua. Terima kasih Nivia. Baiklah, terima kasih sekali lagi kami ucapkan kepada semua yang hadir pada hari ini. Tuan-puan boleh ke pautan yang diberikan untuk memberi maklum balas terhadap sesi kita dan juga untuk mendapatkan sijil penyertaan Persidangan Sekolah Super. Ya, mungkin kami boleh berikan mungkin 1 minit untuk tuan-tuan dan puan-puan. Tentang pautan, boleh share dalam chat room kah? Saya boleh. Saya percaya pihak kami akan share. Ya. Terima kasih. Sama-sama. Baiklah semua, kita dah di penghujung, betul-betul penghujung majlis kita pada hari ini. Bagi pihak pengurusi majlis ataupun host pada hari ini, kami ingin mengucapkan terima kasih dan juga
Mohon maaf kalau ada sebarang kesilapan berbahasa dan sebarang kesilapan dari mula majlis sampailah ke saat ini. Ya. Okey. Baiklah, kalau semua dah boleh akses, kalau tak boleh akses, ada sebarang isu atau masalah, boleh sama ada boleh stay di main call dan utarakan soalan atau isu di ruangan chat, ataupun boleh berhubung dengan pihak kami untuk mendapatkan borang. Baiklah, seterusnya. Okey, ya. Baiklah, terima kasih semua. Ingat, anda semua adalah superhero. With great power comes great responsibilities. Selamat berhujung minggu. Bye. Bye. Bye semua. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih semua. Terima kasih juga. Terima kasih. Bye. Terima kasih. Terima kasih. Selamat beristirahat semua. Terima kasih. Terima kasih semua. Selamat tinggal. Terima kasih Puan Nur Azlina. Terima kasih II dan pihak penganjur dan penaja, dan terima kasih semua, tahniah semua. Assalamualaikum. Salam. Terima kasih Puan Anissa. Sama-sama kasih. Thank you, Edvolution. Good luck. Terima kasih Encik Razman. Terima kasih Tuan Azman. Sama, jumpa lagi. Jumpa lagi. Congratulations Tuan Razman. Yes, thank you. Thank you very much. Banyak bantu kami. No problem. Alright. Okay, bye. Take care. Terima kasih. Congratulations Cikgu siapa, Jessica yang siapa terpilih for di pembentang buat pilihan juri. I see Cikgu Jessica in your traditional outfit, Cikgu Jessica. Thank you very much, Miss Melissa. Thank you, ALP. Thank you for the Edvolution organizations for everything. We have learned plenty and a lot. Most welcome. Those yang kat Subang, you can go for jalan-jalan later. Terima kasih Edvolution. Tahniah. Terima kasih Puan Nur Asfalila. Terima kasih. Tahniah semua. Baik. Terima kasih Tuan Husni. Okay, terima kasih semua. Saya akan endkan Zoom ni ya. Alright, jumpa lagi. Terima kasih Saudari Iza. Suhaila.